Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, salam sejahtera. Okay, berjumpa lagi kita pada hari ini. Okay, semoga cikgu-cikgu semua para penonton pada kali ini sihat walafiat. Okay. Di samping tempoh PKP hari ini dah masuk ke fasa yang keempat. Keempat dah kita dah PKP. Okay. Okay, alhamdulillah dapat lagi kita bersua pada hari ini. Okay, kita tak nak melengahkan masa. Okay, kita hari ini pun kita santai-santai dulu. Kita apa berkaitan dengan topik kita yang keenam sebenarnya pada hari ini. Okay, topik kita pada hari ini adalah Google Calendar dan Keep dan juga Task. Penceramah kita tidak asing lagi lah. Okay, Teacher Aida Liza. Okay. Okay, ini topik kita lah. Topik kita pada hari ini. Google Calendar, Keep dan juga Task. Apa benda sebenarnya apa ketiga-tiga aplikasi ini. Okay. Kalau kita tengok, dia sebenarnya kita nak fokus lah. Kita ada empat matlamat pada pagi ini. Empat matlamat kita untuk semualah, semua yang jadi penonton pada hari ini. Yang pertama iaitu mengetahui cara menguruskan takwim dan mengusyarat sekolah dengan berkesan dan efektif. Okay, macam mana kita nak menguruskan takwim sekolah dan sekolah dengan apa? Menguruskan takwim dan mesyuarat sekolah dengan berkesan dan juga efektif. Macam mana tu? Okay, hari ini kita akan cuba kupaskan. Okay, yang kedua, menguruskan jadual peribadi sekolah dengan teratur. Okay, yang kedua. Yang ketiga, belajar tentang note sharing dan berkongsi nota dengan efektif. Okay, dan yang keempat, sesuai untuk semua peringkat. Tak kira cikgu ke, pegawai ke, pelajar sendiri ke, ataupun ibu bapa pun boleh. Okay, untuk sharing kita pada kali ini. Okay. Sebenarnya dia pun perkara ni pun penting juga sebenarnya. Okay, pentingnya dari segi apa untuk pengurusan masa kita lah. Okay. Okay, inilah saya ada ambil sedikit semalam ucapan daripada Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia. Okay, berkaitan dengan kita punya isu COVID-19 ni lah. Okay, sampai kali ini kalau ikut kenyataan Datuk Dr. Noor Hisham, dia kata memandangkan masih belum ada vaksin lagi untuk melawan jangkitan COVID-19 ni. Jadi amalan-amalan yang boleh menjadi vaksin lah bagi masyarakat membantu negara untuk memerangi penularan jangkitan ni lah. Okay. Jadinya apa tu seperti yang kita sedia maklum lah. Okay, jarak 1 meter, kena jaga kebersihan dan juga kerap membasuh tangan dengan air dan juga sabun. Okay. Itulah pesanan. Saya ambil masa lah sikit okay, untuk mungkin boleh berkongsi berkaitan dengan perkara COVID-19 lah yang menjadi satu isu besar kepada kita dan juga seluruh dunia. Okay. Inilah sedikit kita boleh tengok. Alhamdulillah pesakit yang sembuh dan juga semalam pun 75 orang yang sembuh dan kita dah cecah 68.91 lah. Okay, kalau kita tengok berkaitan dengan yang sudah discharge. Okay. Sehingga 28 April 2020. Okay. Okay, dan tidak lupa juga terima kasih. Jutaan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan. Okay, Sektor Sumber Teknologi Pendidikan Negeri Kelantan dan juga Persatuan Sahabat Guru Malaysia atas penganjuran kursus online pada hari ini. Ini adalah untuk pengenalan lah. Okay, sedikit pengenalan. Tuan Pengarah Pendidikan JPN Kelantan, Cik Abu Hanifah ataupun Fauzi bin Zahari dan juga Ketua Penolong Pengarah Sektor Sumber Teknologi Pendidikan JPN Kelantan, Cik Muhammad Asri bin Muhammad Zawawi. Okay. Alhamdulillah, terima kasih kepada Tuan Pengarah dan juga Tuan KPP kita. Okay. Dan tidak asing lagi lah. Yang mana yang dah menyertai beberapa topik sebelum ni, kita dah bersama dengan Teacher Aida Liza.
Okay, daripada topik yang kedua sampai hari ini topik yang ke-6. Okay, kita dah topik yang ke-6. Okay, beliau merupakan certified trainer Google for Education. Okay, insyaAllah kita akan berkenalan sekejap lagi. Okay, sedikit pengenalan tentang saya. Saya adalah Ros Hasfarizan bin Cik Ghazali. Sekarang ini bertugas di penolong PPD di Pasir Mas dan juga pengasas dan juga presidenlah sahabat Persatuan Sahabat Guru Malaysia. Okey. Ya ni. Okey, sedikit setting lah. Okey. Sedikit setting untuk yang cikgu-cikgu baru masuk, sebabnya kita ada isu sikit berkaitan dengan YouTube ni. Dia masalah dengan kualiti gambar yang tak berapa jelas lah ataupun blur. Okay, cikgu boleh tap pada skrin tu, sentuh pada skrin dan dia akan keluar apa tu yang bintang apa titik tiga ni. Kemudian klik pada tu dan pilih kualiti dia adalah 700, kualiti dia pixel yang paling tinggi lah. Okay, resolution dia. Okay, kalau kat sini yang ada paling tinggi adalah 720p lah ataupun pixel dia. Jadi cikgu klik situ, ambil yang paling tinggi sekali. Sebabnya ada default dia, saya perasan dia buat jadi 480 ataupun 240. Okay, dia akan jadi blur lah kita punya screen tu. Okay. Dan setting yang kedua, mungkin cikgu rasa mengganggu ke dia punya live chat tu. Cikgu boleh off kan. Ni cara nak off dia ada sama juga tag sentuh ataupun pada skrin telefon, dia akan keluar kat sini dan sentuh atas ikon mesej tu untuk on ataupun off live chat tu. Okay. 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 Tanpa membuang masa lah. Okay. Tanpa buang masa, kita jemput lah. Jemput teacher Aida ke skrin. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Teacher Aida. Waalaikumsalam. Sihat, Mas? Ya, alhamdulillah hari ini sihat. Sihat seperti biasa lagi, alhamdulillah. Okey. Okay. Clear tak suara? Suara okey. Suara clear ke? Betul, itulah mungkin Teacher Aida ada nak bagi sepatah dua kata sebelum sesi kita ni. Okey, dipersilakan Teacher Aida. Okey. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Mula sekali nak cakap terima kasih kepada SSTP Kelantan, kepada JPN Kelantan dan yang paling utama kepada apa ni? Cikgu Ros Hasfarizan selaku pengerusi SGM kita lah atas kesudian jemput saya untuk kesekian kalinya untuk sesi yang yang ketiga keempat. Berapa dah lupa dah. Okay. So harap hari ni, perkongsian hari ni bagi lebih banyak manfaat dan jangan lupa gabungkan dengan perkongsian-perkongsian saya yang lain. Okay. Alhamdulillah. Okay, terima kasih. Terima kasih Cik Reda. Okay, nampaknya ramai dah tu tak sabar-sabar nak tengok Cik Aida tu. Okay, untuk sesi kali ini. Okey, jadi kita tanpa melengahkan masa, kita okey, dipersilakan Teacher Aida. Okey, terima kasih Rosam lagi sekali. Assalamualaikum semua. Selamat pagi, selamat berpuasa. Semoga semua dalam keadaan sihat walafiat. Okey. So hari ni kita nak belajar pasal benda yang mungkin selalu kita nampak tapi kita take for granted atau kita macam kalender je. So hari ni saya nak tunjuk apa benda yang ada dalam kalender. Macam tak ada apa sangat. Mungkin bagi setengah orang macam kalender pun nak kena ajar. So hari ni saya akan tunjukkan lah. So hari ni selalu saya buat guna Canva. Hari ni saya guna Google Site. Jadi bagi yang pertama kali join saya punya session, selamat datang. Selamat berkenalan. Okay, so saya kenalkan semulalah diri saya. Jadi saya
Nama saya Aida Liza, panggil Cik Aida boleh, panggil Cikgu Aida boleh, panggil Aida pun tak apa. Okay. So ni adalah apa, saya punya pengalaman lah. Jadi saya posting pada tahun 2002, saya mengajar di SK Tok Randok Ulu Terengganu. Saya dulu maktab besut. Kalau orang cakap Kelantan tu boleh faham lagi, cuma nak cakap balik tu dah tak berapa pandai lah. Okay, asal saya Kedah. Sebab asal Kedah, kalau ada yang terkeluar satu dua lorat Kedah tu, apa ni? Buat tak tahu je lah eh. Biasalah orang Kedah memang macam tu, dia tersyasul nanti. Okay, so saya pernah mengajar di SK Tok Randok Ulu Terengganu. Lepas tu saya pindah ke Selangor, saya masuk ke SJKC, Yok Chai, Petaling Jaya. Duduk sekolah Cina, pernah duduk sekolah apa, Asunta ni sekolah missionary. Lepas tu saya buat kursus 14 minggu dan posting semula SK Seksyen 9 Kota Damansara, PJ. Kemudian pada tahun 2013 sehinggalah awal tahun ni, dalam 8 tahun lah, dekat-dekat 10 tahun juga tu, saya duduk di Kementerian Pendidikan di bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan, sektor yang menguruskan e-learning lah. Kalau dulu mula saya masuk dipanggil sektor pelbagai media pendidikan, lepas tu sektor e-learning atau e-pembelajaran, lepas tu sektor pengurusan bahan pembelajaran. So apa yang saya kongsikan selama beberapa hari ni memang sangat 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 related dengan kerja-kerja saya lah sepanjang saya duduk di KPM. Jadi saya ni pengguna tegar aplikasi Google semenjak dia awal-awal dulu 2012, 2000 lebih kurang 2012 macam tu lah. Jadi bila dia start je ada, saya pun start guna. Dah lama sebenarnya. So hanya pada 2016 maksudnya saya dah mula buat saya mula guna sejak 2012 macam tu. Pada 2016, lebih kurang 4 tahun bila saya dah jadi pengguna tegar, saya mula buat Google certification, buat dengan certification ni buat dengan Google sendirilah. So kalau tengok dekat directory Google untuk Google for Education, memang adalah kewujudan saya di situ untuk membuktikan saya memang certified dengan Google. Okay, jadi saya buat certification level 1, lepas tu buat level 2 dan kemudian saya buat trainer. Okay, jadi selama saya 18 tahun berkhidmat ni sebagai guru, sebagai penolong pengarah di KPM dan sekarang kembali sebagai guru di SK Kampung Tungku Petaling Jaya. So dalam tempoh 18 tahun ni kerja-kerja saya, kalau mengajar tu dulu option saya sebenarnya tak related dengan IT pun. Saya dulu option BI sebab mak suruh masuk maktab kan, ambil option BI. So ikut cakap mak, asyik baik ikut cakap mak kan. Okay, kalau ikut dulu suka graphic designer, suka sangat benda-benda melukis-melukis ni. Tapi saya baik ikut cakap mak. Kalau tak mungkin saya tak berada di tempat saya sekarang. So thank you mama. Ni first time cakap macam ni. Okay. And then saya juga ambil option minor saya pendidikan seni. Dululah melukis. Sekarang dah tak boleh nak melukis. Tangan dah kaku, dah keras lah. Tapi kalau macam konsep-konsep pendidikan seni tu masih tahulah. Cuma nak melukis dah tak berapa dah. Lepas tu bila masuk KPM juga saya buat, saya jadi jurulatih untuk One Bestari Net. Semua pernah dengar VLE kan, saya pernah jadi jurulatih kebangsaan, yang mana kerja dan tugasan saya dan rakan-rakan sektor saya masa tu adalah menguruskan kita buat modul untuk guru. Modul, kalau cikgu pernah tengok modul yang VLE tu, sektor saya lah yang buat. Lepas tu buat training, kita turun ke negeri-negeri bagi training kepada apa, kepada guru, kepada pegawai-pegawai berkaitan dengan e-learning. Okay, so sebelum saya lupa, cikgu boleh follow saya di Facebook. Facebook ni kalau tak add friend, follow pun dah cukup dah, sebab post-post yang related dengan education, dengan digital education, dengan digital learning, post yang berkaitan dengan digital parenting, saya akan buat public. Jadi kalau tak add friend, just follow pun dah cukup. Atau juga ni mesti wajib subscribe YouTube saya supaya lain kali bila ada sesi-sesi live atau bila saya post video yang berkaitan dengan digital learning, saya post berkaitan digital parenting, cikgu-cikgu boleh dapat terus information, boleh dapat terus apa, notification tu. Okay.
Jadi hari ni ada tiga tajuk. Kenapa tiga? Kenapa bukan satu? Bagi tahu siap-siap. Okay, tiga ni satu Google Calendar, kemudian Google Task dan Google Keep. Okay, tiga ni dia related tau sebenarnya. Sangat related. Kalau guna, nak guna salah satu pun tak ada masalah. Okay, guna salah satu pun tak ada masalah. So, saya memang guna sepenuhnya lah ketiga-tiga app ni. Task kurang sikit. Okay, tapi saya tetap gunalah tiga-tiga ni. Yang paling saya kerap guna adalah Google Calendar dan Google Keep. So Google Calendar, Google Keep dia sangat berkaitan. Dia sangat membantu sebab bila saya masuk dekat KPM tu, saya masuk KPM, kita ada banyak sangat training. Kadang-kadang seminggu, sebulan tu berapa hari je dekat rumah, yang lain travel. Lepas tu kita ada job scope, kejap kena buat surat tu, kejap kena buat memo ni, kejap kena buat ni. Jadi bila saya start guna Google Calendar, saya dapati bahawa pengurusan masa saya sangat teratur dan dia lebih efektif. Maksudnya saya tak tertinggal lagi dah, saya dah tahu okay, kerja apa yang saya tak siap, kerja apa yang saya perlu buat, kerja apa yang saya sudah buat, saya pergi mana. So sampai sekarang kalau tanya kat saya 18 Mei tahun 2016 pergi kat mana, saya boleh check. Okay, itu kelebihan bila saya mula stick dengan Google Calendar, Google Task, Google Keep. Okay, so aplikasi yang saya guna adalah compatible dengan mana-mana device. Maksudnya guna dari laptop boleh, guna dari phone boleh. Itu antara kelebihan aplikasi-aplikasi Google lah, iaitu boleh guna di dua-dua version desktop. That version desktop tu macam laptop lah, macam laptop, macam PC. Dan satu lagi version mobile, iaitu boleh guna dekat phone Android, boleh guna dekat phone iOS. Saya pakai iPhone dan saya pakai MacBook. Tapi saya masih boleh menggunakan aplikasi Google. Walaupun Google ni basically dia lebih kepada Android kan. Tapi saya masih boleh guna, dia compatible dan dia sangat user friendly lah. So saya suka guna. So saya tak nak lah saya suka guna seorang. Sebab itulah saya bagi tajuk-tajuk kepada SGM ni. Bila Bro Sam contact saya tanya apa tajuk yang saya boleh present, saya bagi ke semua tajuk ni sebab saya rasa tak nak saya shock guna seorang. Saya nak semua orang sama-sama seronok guna sekali dengan saya. Okay, so hari ni kita belajar tentang Google Calendar, Google Task, Google Keep. Okey, untuk pengetahuan juga, semua yang ada pada hari ini, yang saya sedang tunjuk sekarang ni iaitu Google Site ni, saya akan kongsikan linknya nanti dengan semua orang supaya supaya satu, semua orang akan dapat lah. Saya letak macam ni, saya letak panduan. Okey, so ada apa-apa yang ada bergaris-bergaris tu nanti boleh klik kemudian. Dan juga saya letak video lah, video panduan ke macam tu lebih kurang okay, untuk lebih memahami apa dia punya function, untuk fungsi dia lebih faham. So tak perlu salin nota, cuma dengar aje, tengok aje. Kalau kata guna laptop untuk apa, guna laptop untuk tengok dekat YouTube, boleh try dekat phone, atau kalau guna phone boleh try dekat laptop. Okay, so di sini hari ni kita mau mula sekali, kita nak kita akan belajar tentang Google Calendar. Saya, Google Calendar ni memang bagus sangat. Saya bagus ni bukan sekadar sebab saya ni saya Google Certified Trainer, saya guna produk Google. Actually saya guna dulu produk Google beberapa tahun, lepas tu bila baru saya buat trainer, dan memang saya guna sebab dia memang sangat-sangat efektif untuk apa-apalah saya punya tugasan ke. Lepas tu satu lagi kan, saya sangat-sangat-sangat bila jadi mak-mak ni kan, kita memang cikgu-cikgu tak boleh elak dari takwim. Kita buat balik lah, kita buat, bukan kita buat balik, kita buat lah segala jenis macam surat. Surat jadual periksa, surat jadual kurikulum, surat jadual apa ni, macam-macam takwim lah, takwim kurikulum, takwim takwim periksa. Semua kita buat dalam bentuk surat. Jadi hari ni apa yang saya sharekan, macam tak ada kaitan je kan, cakap pasal Google Calendar, cakap pasal kalender, tiba-tiba cakap pasal surat. So kalau apa yang cikgu guna hari ni diaplikasikan di sekolah, okay, sebenarnya boleh apa dah ke paperless terus, pasalnya tak payah surat pun dah tak apa dah. Macam menarik je kan. Satu lagi kan, kalau kita pergi meeting lah contohnya kan, kalau kita pergi meeting lepas tu kita balik nak kena buat minit curai. Pergi meeting dua orang, lepas tu balik nak kena buat minit curai.
Lepas tu dah lupa apa orang tu cakap eh. Kan? Atau apa yang orang cakap tu kita tak ingat. Katakan kita pergi meeting dua orang. So kita boleh buat note sharing. Google Keep ni bagus untuk note sharing. Atau sekarang musim PKP kan. Ketua keluarga kena keluar beli barang kan. Nanti saya tunjuk kat mana yang istimewanya Google Keep. Jadi sementara saya duk intro ni, boleh download dulu. Dekat phone mesti kena download dulu, iaitu aplikasi Google Calendar, aplikasi Google Keep dan aplikasi Google Task. Ketiga-tiga ini mesti di-download dan mesti guna akaun yang sama. Akaun yang saya tunjuk hari ni akaun personal je. Okay, so tak perlu risau kalau tak ada akaun MOEDL, tak ada akaun apa-apa yang apa education. Hari ni yang saya tunjuk semua akaun personal sahaja. So jangan risau. Semua menggunakan akaun personal. Akaun personal tu yang mana? Akaun personal tu yang aidaliza@gmail.com tu lah. Yang tu akaun personal, akaun Google personal. Yang apa tak yang kita guna untuk download game, download app dalam Play Store, App Store tu semua. Okay. Satu lagi kita ada tugasan contohnya katakan okay satu lagi kan yang task ni pula katakan kita kita ada nak siapkan dalam satu macam dalam satu panitia satu panitia kita duduk di bawah panitia bahasa Inggeris kita nak kena buat surat lepas tu kita ada tugasan nak buat takwim untuk tahun depan nak buat jadual masa PKP kita selalu guna to do list kan jadi hari ni saya introduce macam mana nak guna Google Task dan kenapa dia lebih efektif berbanding salin dekat send dekat WhatsApp sendirilah send dekat Telegram sendirilah kenapa menggunakan ketiga-tiga app ni adalah lebih efektif duduk dekat dalam phone semua orang dekat tangan masing-masing mesti ada phone so bila ada masing-masing ada smartphone, ada telefon pintar, mesti tak secara tak langsung boleh je guna ketiga-tiga app ni dan dia sangat user friendly sebab dia mudah je nak setting dia mudah. Okay, mula-mula mesti kena download dululah. Kalau untuk laptop macam saya sedang guna sekarang ni tak perlu download. Nanti saya tunjukkan kat mana nak cari benda-benda tu. Okay, so kita pergi ke kalender. Okay. Macam biasa yang dah mengikuti sesi saya mesti dah maklum semua produk Google berada di 9 titik. Okey, di 9 titik ini. Okey tengok cantik hari ni kita punya Google Doodle. Dia sempena apatah dia game untuk coding. So kalau klik dekat Google Doodle kita hari ni dia akan tunjukkan kat bawah tu ada game. Game coding, game cricket, game coming soon ada lagi. Bolehlah bagi anak-anak guna. Saya menyokong anak-anak menggunakan telefon pintar ni sebenarnya. Bagus. Tapi dengan syarat kita mesti kena tahu dulu cara nak guna. Tak apa. So, kita tinggalkan yang ni. Okay, so saya buka Google Calendar. Mestilah wajib memulai mesti kena sign in dulu. Itu mesti dan wajib. Kalau tak dia tak akan save apa-apa aktiviti yang kita nak buat. So macam saya ni saya dah sign in. Saya klik je. Dekat akaun saya tu, okay sekarang saya menggunakan akaun personal nampak tu elisaazmi@gmail.com okay so saya akan klik pada 9 titik ni dan saya pergi ke kalender yang ada nombor 31, dia sentiasa nombor 31 je. Kalau tak jumpa kat atas ni, kemungkinan dia duduk dekat bawah-bawah ni. Kalau dia duduk dekat bawah dan rasa nak guna lepas ni, drag sahaja. Ni saya sedang drag, saya klik dan drag. Nampak? Benda ni boleh je ubah-ubah. Kalau rasa apa ni play ni tak guna sangat. Bawa lah dia ke bawah. Ubahkan je. Okay. So ini boleh diubah. Okay. So saya akan klik pada 9 titik ni yang selalu kita sebut sebagai Google App atau 9 titik. Ataupun dia ada nama lain Google Waffle. Okay. So saya klik pada kalender. Okay. Jadi kita akan tengok dulu overview. Kalau buka kalender saya ni macam color ada. So ini adalah apa ni kalender saya. So kalau tengok ni bulan April punya, ini bulan March, yang ini February, tak ada yang kosong. Okay, ni January, even December masa cuti pun masih ada.
Nampak Oktober, September tahun lepas. Okey. Okey. Jadi ni kalender. Kalender ni kebanyakan orang ingat kalender untuk apa? Tengok tarikh je. Tengok tarikh. Sebenarnya kalau kata Google kalender ni, saya biarlah orang tak panggil dia smart kalender. Saya namakan, saya akan panggil dia sebagai smart kalender. Sebab dia memang sangat smart lah bagi saya. Okay. So saya punya appointment duduk kat sini. Appointment anak saya bawa pergi apa, pakar kanak-kanak pun duduk kat dalam ni. Saya ada mesyuarat pun duduk kat sini. Saya punya apa, tengok ni apa, kucing saya punya appointment pun duduk kat sini. Dan dia ada perbezaan sebab ada color-color ni. Yang kuning ni saya tahu sama ada dia adalah tugasan saya yang belum siap ataupun berkaitan dengan kucing-kucing. Saya bila kucing 6 ekor. So memang ada sebab 6 ekor dan appointment dia berbeza-beza. Kucing lain-lain appointment, so saya kena buat macam ni. Atau cuti sekolah. Cuti sekolah. Atau saya punya cuti, saya ambil cuti rehat, saya letak di sini. Atau saya dijemput untuk pergi buat Google training, buat GCE level 1 ke GCE level 2 ke, saya akan letakkan. Okay, semua ada dekat dalam ni. So saya tahu, saya sentiasa tahu pergerakan saya ke mana. Atau minggu ni anak saya ada ada apa? Kalau ada syarat agung rumah sukan, anak saya akan tahu. Okay, ada apa co-curriculum dia akan tahu je. Okay, aktiviti kurikulum anak saya. Minggu ni dia ada apa? Minggu depan dia ada apa? Latihan rumah sukan dia ada apa? Saya memang dah tahu semua anak saya minggu ni ada apa, bila dia periksa. Dan untuk yang kita, bila kita ada grup WhatsApp kelas, mesti akan ada soalan apa ni, cikgu, minggu ni rumah sukan ke unit beruniform? Kalau kita jawab unit beruniform, permainan pula dia tanya, permainan ke apa? Pakai uniform ke pakai baju sukan? Banyak soalan ni. So dengan Google Calendar, nampak tak macam tak ada kaitan kan? Dengan Google Calendar ni akan menyelesaikan semua masalah itu. Tak perlu lagi nak jawab soalan, hanya sharekan, nanti saya tunjukkan dia punya cara. Okay, so bila mula-mula sekali buka Google Calendar, saya dari akaun MOEDL dulu sebab akaun ini kosong, belum pernah guna. So bila belum pernah guna, nampaklah view dia sama dengan cikgu-cikgu yang tengok hari ni. Jadi taklah nampak macam bila buka macam saya dah ada macam-macam color. So saya akan tunjuk dari akaun yang kosong. Okay, jadi kalau akaun yang kosong ni senang sikit kan? Okay. Dia bila buka je, mula-mula dia akan keluar macam ni. Welcome to your new calendar. Okay, biar je dia macam ni. Tanda je pada got it. Biar je dia nak keluar apa-apa. Okay, ini adalah setting by default lah. Dia akan keluar by week. So yang dia bulatkan warna biru ni adalah tarikh hari ini. So hari ni 29 hari bulan. Kalau tengok kalender ni kosong, tak macam tadi. Kalender tadi dah diisi padu semua dah. Okay, so saya tunjukkan daripada kalender yang kosong. Okay, so di tepi ni saya tunjukkan dulu. Di tepi ni dia ada menu utama dia. Kalau saya klik menu utama, dia akan sama ada dia akan muncul. Nampak dia muncul tepi ni yang sebelah kiri, atau dia akan hilang. Okay, so kita nak tengok, nak tutup menu tu, kita klik saja dia akan hilang, atau kita klik lagi sekali dia akan muncul. Okay, dan juga di sini di bahagian yang ada tulis week ni adalah view yang macam mana kita nak. Saya ni dulunya, sebelum saya sebenarnya suka planner. So saya suka view. Kalau tengok yang ni, account personal ni, ini view yang month, yang dalam bentuk sebulan-sebulan. So saya terus nampak Januari hari mana yang saya kosong, hari mana. Kalau orang tanya, Puan Aida boleh buat sesi tajuk ni tak? Saya akan terus tengok, oh tarikh ni saya kosong. So saya terus nampak untuk sebulan. Okay, jadi di sini kalau tak suka bentuk yang sebulan tu, yang dia akan buat ni adalah by default yang dia buat ni adalah week tau. Maksudnya dalam tempoh seminggu. Tengok ah, Sunday sampai Saturday, hari Ahad sampai hari Sabtu, seminggu. So boleh tukar kepada daily. Nak tukar dalam bentuk harian pun boleh.
Nak tukar dalam bentuk weekly pun boleh. Nak tukar dalam bentuk month, setahun, setahun pula sebulan pun boleh. Nak bagi nampak setahun pun tak apa. Tapi tak best setahun ni, dia nampak macam kalender biasa. So saya suka, paling suka yang bentuk month ni lah, yang dalam bentuk sebulan. So saya nampak hijau-hijau ke apa ke saya boleh nampak. Atau satu lagi dalam bentuk schedule kat sini. Schedule ni maksudnya dia hanya display bila ada aktiviti atau tarikh. Okay, saya penuh ni. Okay, saya klik pada schedule. Okay, nampak tak? Saya hanya nampak tarikh yang mana saya ada aktiviti. Okay, yang tuan-tuan dan puan-puan semua nampak kabur ni adalah kerana dia dah lepas. So kalau dia belum lagi lepas, dia masih lagi apa? Kalau dia belum lepas lagi, dia akan keluar warna dia lebih jelas lah. Ni saya memang buat setting dia macam ni. So yang ni ikut suka kita lah kalau kita nak buat contoh saya buat month. Okay, sekarang Januari ni dah lepas kan, so warna dia kabur. Tu kalau tengok bulannya April, nampak tak ni warna dia lebih jelas. So semua dah ada kat sini. Exam anak, ni warna lebih jelas sebab ini belum lagi, belum lepas lagi. Jadi yang dah lepas saya memang setkan supaya dia dah jadi kabur macam ni. Okay, jadi ikutlah kita nak view macam mana. Lepas tu boleh pilih nak show weekend, nak tunjuk hari cuti kita. Kita punya weekend Sabtu Ahad kan. Sabtu Ahad atau bagi cikgu yang duduk di Pantai Timur, di Kedah Johor adalah hari Jumaat Sabtu kan. Okay, atau show decline event ni adalah event-event yang kita orang invite kita, kita tak join tapi kita masih kekalkan dia untuk appear, untuk bagi nampak dekat kalender kita ni. Okay, itu untuk month. Kemudian sebelah kepada itu untuk month, ini untuk view lah, jenis view. Okay, kemudian sebelah dia macam gear, macam saya cakap sesi sebelum-sebelum ni, bila ada gear maksudnya adalah settingnya di situ. Okay, so di sini ada beberapa jenis function lah, iaitu ada setting, ada trash, ada density and color, print. Nah, kita boleh print tau, kita klik saja print dia akan mula. Okay, saya klik print ya. Nampak tak? Bila saya klik je print, lepas tu dia tanya nak print bila, kat sini, kat print preview ni, dia boleh tunjukkan kat kita. Okay, so kita boleh je kalau nak print, tapi saya tak pernah print lah. Sebab saya punya kalender ni view je daripada yang ni, account ni, dari phone, dari laptop, dari semua mana-mana device yang ada, kalau ada iPad ke kalau ada apa, semua boleh guna sekaligus. Okay. Lepas tu dia ada trash. Trash ni adalah kalau kita dah delete apa-apa event, kita delete, dia akan duduk kat sini sekejap dalam masa 7 hari. Jadi kalau kita ter-delete, dia akan duduk je dekat sini, kita boleh restore balik, kita boleh pindahkan dia semula. Kalau tersalah delete ke, kita boleh pindahkan dia semula. Atau kita boleh terus delete forever lah. Okay, itu untuk trash. Dan juga ni density and color. Okay, so density and color ni ikutlah kita nak apa ni, nak view dia nak color-color macam mana. Saya tak buat apa-apa kat sini, saya biarkan aja daripada bentuk asal. Saya nak semua tengok dekat setting. Setting. Okay. Ini setting untuk kalender kita. Okay, mula-mula sekali sebelum kita guna, kita mesti check dulu dia punya setting. Okay, yang atas ni bahagian kiri ni general. Yang ini yang kita nak kena check dulu, iaitu language apa kita nak guna. Saya tengok, saya cari tengok ada tak bahasa Melayu. Tu ada Melayu, saya klik Melayu jap. Okay. Nanti kita save tengok dia jadi apa. Lepas tu country. Okay, saya country Malaysia. Lepas tu date format. Ikutlah kita nak format dia display macam mana. Saya suka yang ni 31 bulan 12 ni.
Kalau putih dia suka guna apa? 12-31. Saya pening sikit. So saya suka yang ni. 31 dan 12. Baru sesuai kan? Okay. Time format ni adalah nak gunain format 12 jam ataupun format 24 jam. So saya pilih format 12 jam lah supaya saya nampak AM dengan PM. Itu untuk language dengan region. Kemudian untuk time zone. Time zone ni by default dia akan, sebab tadi kita dah pilih country Malaysia, so dia akan detect dulu Malaysia JMT at 8 ni. Okay, tapi katakan ada, jika ada tuan-tuan perempuan dalam ni yang ada anak kat luar negara ke, atau pasangan kerja kat tempat lain, kita boleh tambah secondary time zone. Okay, kita boleh tambah je. So bila kita tambah secondary time zone ni, kita boleh tambah waktu lain. Contoh kita nak set meeting, ni katalah saya kawan yang kerja dengan HSBC ke contohnya, atau apa bank yang bila masa dia nak meeting dia kena ikut waktu luar negara. Meeting pukul 2-3 pagi kat Malaysia tapi kat luar negara tu siang. Jadi dia sesuai. So bila kita nak setkan waktu meeting, kita boleh nampak dia akan display dekat kalender kita tu dua jenis waktu. Satu waktu kita, local kita ni kat negara mana kita ada, satu lagi yang kita nak lah. Okay, so yang ni saya tak ada keperluan display secondary sebab saya seorang je guna, so saya biarkan. Okay, ni biarkan aja. As to update ni adalah dia akan update, dia akan detect kita pergi dekat dia akan detect kita pergi location mana. Biasa dia baca kita punya GPS lah. Okay, so buat masa ini saya memang tick supaya dia tak kacau. Saya tak payah nak ubah-ubah waktu, dia akan ubah sendiri. Okay, show work clock ni saya tak ada buat apa-apa setting lah. Okay, sekejap saya buka setting kat sini lah. Saya buka setting semula. Okay. So di sini work clock tak ada, saya tak ada buat apa-apa setting. Okay. Ini dah time zone, sudah. Kemudian work clock saya biarkan aja. Ini terpulang lah kalau nak guna, tak penting pun. Okay, sekarang kita nak guna basic-basic je kan. Okay, event setting. Event setting ni maksudnya by default bila setiap kali kita create event, event tu dia akan, dia terus letakkan siap-siap 60 minit. Tapi ini adalah default duration. Maksudnya apa ni, untuk default dia letaklah 60 minit. Tapi masa kita nak create meeting ke, kita nak create apa-apa aktiviti nanti, kita boleh je ubah balik jadi 15 minit ke, jadi 2 jam ke, 3 hari ke, ikut kita. Okay, speedy meeting ni, bila speedy meeting dia akan pendekkan waktu. Okay, kalau saya klik sekarang speedy meeting, nampak tak dia dah kurang jadi 50 minit. Okay. Ni untuk orang yang tak nak lama-lama kan. Dia sukalah semua benda dia nak cepat kan. Kalau meeting tu set sejam, dia nak masa setengah jam dah siap. Tapi tak ada apa beza sangat pun. Boleh je setkan kemudian. So saya biarkan je macam tu. Okay. Okay, default guest permission ni adalah setiap kali kita create meeting, mula-mula sekali apa yang orang yang kita invite tu dia boleh nampak. Saya setkan supaya dia boleh nampak guest list saja. Dia tak boleh modify. Modify ni maksud dia boleh ubah. Kalau kita buat meeting tu pukul 5 petang dengan 5 orang, kalau kita bagi permission orang tu untuk modify event, dia boleh ubah meeting kita. Jadi saya setkan supaya orang yang saya jemput dia hanya boleh tengok senarai. Okay. Atau saya tak nak pun dia tengok apa-apa, tak ada nampak apa-apa kat sini. So boleh nak pilih atau boleh tak nak pilih. Invite adalah kita invite orang, orang tu boleh invite orang lain pula. Mungkin part ni, part yang event setting ni belum ada yang belum faham sebab kita belum start buat event. Tapi nanti sekejap lagi akan faham lah. Okay. Desktop notification ni, desktop notification ni antara yang smart ni lah. Okay, sebab apa? Saya on saja laptop saya setiap pagi sebab saya pakai MacBook kan, so dia akan keluar di bahagian atas kanan. Dia macam Google Calendar ni dia macam personal assistant saya. Dia bagi tahu, okay hari ni ada meeting apa? Macam best kan, kita ada personal assistant, tapi personal assistant yang tak banyak songeh, tak banyak cakap, yang tak melawan cakap. So pagi-pagi bila saya buka laptop,
atau setiap kali saya on laptop, dia akan keluar apa yang saya ada, aktiviti apa hari ni. Untuk orang yang guna Chromebook mungkin lebih canggih, sebab Chromebook adalah dia punya operating system dia memang guna produk Google. Jadi mungkin dia boleh terus keluar dekat apa, dekat depan ni, dekat skrin depan ni. Okey. Kemudian automatically tak mau. Minta maaf mengganggu tu Cik Aida. Ya, saya. Kita ada masalah dengan skrin kabur ni. Skrin siapa kabur? Okay, kita bantu sikit setting kejap . Okay. Baik. Okay, pada yang baru masuk. Okay, untuk yang berkaitan dengan skrin kabur tu, yang kurang jelas tu. Okay, cikgu pengguna telefon, cikgu sentuh pada skrin tu. Okay, dan dia akan keluar paparan macam sebelah kiri ni. Okay, cikgu klik pada butang 3 ni. Okay, yang butang 3 kat sebelah kanan tu. Okay, kemudian dia akan keluar macam bawah ni, dia ada report, quality dan bawah ni. Dan cikgu pilih quality. Okay, tap sentuh pada tu. Dan dia akan keluar macam paparan yang ketiga ni, sebelah kanan sekali. Cikgu pilih resolution 720. Okay, cikgu pilih yang ni. Okay, dia sebenarnya bukan masalah ni, dia mungkin auto daripada YouTube lah. Yang ni. Okay, dan yang kedua, mungkin kalau cikgu rasa terganggu dengan live chat tu. Okay, cikgu boleh kan live chat tu, dia sebelah kanan tu. Dia ada simbol yang kat atas tu, macam bulat tu. Okay, rasa agak-agak cikgu boleh setting . Okay. Dipersilakan Teacher Aida. Okay, so saya sambung. Ni general ni je kita nak tengok lho, yang bawah-bawah view option ni semua-semua kita tengok lagi. Okay, yang general ni penting sebab dia akan melicinkan kita punya proses. Tapi jangan risau, sebenarnya dia akan boleh je ubah kemudian. Dia bukannya sekali dah ubah lepas tu tak boleh ubah lah, boleh je, tak ada masalah, mengikut keperluan. So setting untuk general juga boleh kita dapat, kita boleh check setting ni semua dari phone pun sama, ada je. Boleh tetap boleh jumpa, boleh je jumpa general, tetap akan jumpa apa ni, setting untuk kalender kita. Ni akan ada je setting untuk kalender-kalender ni semua tetap ada. So jangan risau. Okay, so saya tunjukkan yang general sahaja dulu. Okay, sekarang event setting. Okay, harap yang kabur-kabur tu ikut apa yang apa moderator kita cakap tadi . Kena betulkan resolution kepada auto. Okay. Kemudian saya nak tunjuk tadi desktop notification. Saya memang on kan. Okay, desktop notification untuk phone lah, untuk laptop. Jadi dia akan keluar lah, keluar macam pop up gitu. Okay, ada aktiviti apa hari ni. Okay, di sini ni pun penting juga ni. Automatically add invitation ni adalah saya sendiri, setting ini adalah sangat penting sebenarnya. Bila orang invite kita ke event dia orang, ke meeting dia orang, saya memang setkan supaya dia automatic masuk ke dalam kalender saya, supaya saya tak payah nak jawab yes ke no ke. Saya tahu ada meeting yang akan berlaku. Ini pun penting, saya suka setkan. Tapi kalau rasa tuan-tuan, kalau rasa cikgu-cikgu tak nak, boleh je kat sini kita boleh setkan nak tunjuk kalender atau nak tunjuk invitation yang kita dah jawab yes je. Nanti boleh nampak yes no ni part mana. Atau yes tapi jangan hantar notification. Maksudnya apa-apa notification yang orang tu set kita tak dapat. So saya memang buat yes je. Ni sebenarnya penting kalau banyak guna dalam organisasi, dekat sekolah ke banyak guna, eloklah kita setkan automatically add invitation supaya bila orang invite kita, kita tahu siapa invite, bila tak adalah isu nanti. Contoh orang jemput saya 4 hingga next week, ada jemput lagi 4 hingga 7 hari bulan. Lepas tu 4 hari bulan saya dah lupa.
Sebab ada lagi seminggu kan tempoh kan, lepas tu saya dah lupa, rupanya ada meeting. Atau orang invite saya pergi, sekolah invite pergi mesyuarat PIBG, tapi saya tak ada surat, saya terlepas surat, so saya tak tahu. Okay, jika saya setkan yes, jadi jika sekolah invite melalui Google Calendar, bolehlah saya tahu, dia akan terus masuk ke dalam saya punya kalender. Okay. Yang ini kita boleh tulis start week ni tadi. Start week saya sebab saya duduk Selangor, walaupun saya orang Kedah, tapi sebab saya duduk Selangor, hari bekerja di Selangor bermula hari Isnin, so saya buat start week on Monday. Kalau apa cikgu yang berada di berada di negeri-negeri yang hari cuti dia Jumaat Sabtu, bolehlah buat start week ni boleh buat Sunday. Hari permulaan adalah Sunday. So supaya Sabtu, Jumaat Sabtu akan jadi hari cuti. Okay, custom view ni memang saya buat by default dia tunjuk 7 hari. Tapi macam saya tunjuk tadi, tak ada masalah pun. Walaupun default dia 7 hari, tapi saya tetap pilih yang tunjuk sebulan. So tak ada apa sangat ni, nak buat macam mana pun ikutlah. Tapi saya nak dia tunjuk, kalau saya pilih view, saya boleh nampak kalau ada orang tu dia bekerja 3 hari je seminggu atau 4 hari je seminggu. So mungkin dia boleh ambil yang 4 days, atau dia nak tunjuk 5 hari je nampak dalam kalender dia. So saya pilih untuk nampak 7 hari. Semua hari saya boleh nampak walaupun hari cuti. Okay. Okey, setakat ni setting ni je dulu yang saya nak apa ni, semua orang tengok. View option, event from, sekejap, kat mana tadi? Okey, show week numbers. Okey, ni dekat automatically add invitation ni kan? Okey. Saya refresh balik. Okay. Kemudian desktop notification sudah, view option sudah, events from Gmail. Okay. Events from Gmail, saya setkan, saya tickkan di sini, bermakna kalaulah saya buat tempahan nak makan kat restoran, lepas tu restoran tu hantar dekat saya. Okay, ini adalah tempahan puan. Atau kawan kita jemput meeting, dia hantar maklumat meeting tu dalam Gmail kita, hantar melalui apa Gmail. Jadi Gmail ni dia akan mula capture, oh ada meeting. Ataupun tempahan flight. Kalau kata account Gmail kita ni guna untuk booking Air Asia, guna untuk booking MAS. Bila kita dapat email yang tentang booking-booking ni daripada dekat dalam Gmail kita, Gmail kita ni smart juga tau. Dia akan baca, oh ini email booking. So dia akan tanya, nak add ke dalam Google Calendar tak? So senang, kita tak payah nak pergi create balik, oh saya ada flight pada tarikh sekian-sekian. So saya buat supaya dia automatic event, automatically add event. Jika saya ada tempahan booking-booking, restoran, flight, movie, so dia akan terus masukkan ke dalam Gmail saya. So kena aktifkan lah benda ni. Okay, visibility ni maksudnya dia ada dua, satu private, satu only me. So kita pilihlah yang mana yang kita nak. Kalau only me ke, kalau private ke, dua-dua pun kita je kan yang boleh tengok. So saya buat only me. Okay, so keyboard shortcut ni tak ada apa sangat lah. Okay, yang lain kita jangan tengok lagi. Yang general tadi je dulu. General sahaja. Okay, sekarang kita nak tengok ke mana kita nak create event. Okay. Yang tepi yang lain-lain ni saya hanya akan tunjukkan bila kita dah mula buat aktiviti sekejap lagi. Okay, so saya patah balik setting ni depan ni. Okay, hari ni berapa hari bulan? Okay, 29 hari bulan. Pagi-pagi tadi pukul 8 saya dapat notification sebab
saya letakkan ni pukul 10 pagi, event dia 2 hours before, so 2 jam sebelum apa event ini saya dapat satu notification dekat phone. Jadi dia macam reminder lah kan. PA, personal assistant kan. Itulah kerja dia, remind kita. Okay, so saya nak tunjuk macam mana kita nak set. Katakan hari esok 30. Katakan esok petang ada meeting dengan sekolah. Okay, so saya pergi dekat create ni. Yang create ni, saya klik pada create. Okay, kebanyakan orang dia akan terus isi kat sini. Okay, hari ni saya nak tunjuk. Okay, ke orang yang biasa guna Google Calendar ni, dia akan terus masukkan maklumat kat sini. Okay, sekarang saya nak suruh pergi buka dulu more option ni. Nampak tak ni? More option ni. Saya nak dulu suruh dia buka more option. Saya klik more option sekarang. Sebab apa? Bila saya klik more option, saya boleh nampak lebih banyak kat sini. Okay, saya nak tunjuk. Katakan esok petang ada meeting. Esok berapa hari bulan? Esok 30. Okay. Meeting. SKT lah. SKT tu nama sekolah. Saya letak lah. Okay. Meeting SKT. SKT yang mesyuarat lah. Mesyuarat guru SKT. Okay. So, saya pilih tarikh. Tarikh dia bila? Esok. Meeting tu start pukul berapa? Katalah start pukul 2 petang. So, saya pilihlah 2 petang. 2 petang. Okay. So, dijangka habis pukul berapa? Ikutlah. Katakan 2 jam. Saya pilihlah yang 2 hours. So, automatic dia akan setkan sampai pukul 4. Tak kisah pun yang ni. Kalau kata meeting kita start pukul 2, pukul 3 dah habis pun, dia tak akan marah yang saja je. Satu time sajalah. Okay. Ni saya dah letakkan April 30 meeting ni pada esok pukul 2 petang. Pada dijangka 2 jam. Okay. Di mana? Location tu. Kalau kata meeting ini berlaku secara fizikal. Bolehlah letak location. Contoh kita nak panggil 5 orang kawan kita meeting. Nak jumpa kat Starbucks. Kita tagkan location. Dia akan baca location dari Google Map. Apa je location yang ada di Google Map, dia boleh baca di sini. So walaupun kita musim PKP, saya bagi contoh lah. So saya akan letaklah Starbucks. Main meeting kat Starbucks. Starbucks Ikano. Okay. Nampak tak dia terus baca alamat. Ni contoh tau. PKP ni jangan keluar rumah tau. Ni saya buat contoh je. Okay, jadi bila saya invite orang, orang yang saya invite automatik akan dapat makluman tu nanti. Saya akan tunjuk juga macam mana rupa meeting tu, rupa orang yang invite tu. Okay, so saya add guest kat sini. Kat sini lah yang penting. Okay, sekarang saya guna account personal, saya nak invite kawan saya nama Aida Liza juga dekat SKKT. Okay, so yang ni saya invite. Kat sini dia ada tulis organizer. Organizer ni kita lah sebagai orang yang create meeting. Ini adalah sebagai orang yang kita jemput. Kat sini lah guest permission. Orang yang kita jemput tu dia ada 3 pilihan kat sini. Kalau kita klik see guest list, maksudnya dia boleh nampak siapa lagi yang kita invite. Atau kalau kita bagi dia modify event, ni saya kata jangan bagi ni. Kalau tak dia boleh ubah meeting kita ni kat tempat lain, waktu lain semua dia boleh ubah. So kita jangan bagi dia modify event. Atau bila kita kata invite others, dia juga boleh invite orang lain. Tak mau juga macam tu. So saya akan kosongkan. Meeting ni tadi pukul berapa? Pukul 2 petang. So saya nak reminder. Reminder ni ada 2 jenis. Satu email. Okay. Saya nak email ini diberi, saya akan dapat email dalam masa sekarang pukul berapa? Okay. Dalam masa 24 jam. 24 hours. Atau one day lah senang. One day. So sehari sebelum meeting, iaitu pukul 2 petang.
2 sekejap lagi dia akan dapat notification yang pertama melalui email. Lepas tu saya takut dia lupa. Saya tambah lagi satu notification. Okey, di sini ada 2 jenis je notification. Satu dalam bentuk email, satu dalam bentuk notification. Notification ni tahu tak macam dapat notification Facebook tu. Yang kita, bila kita swipe phone kita tu, kita boleh nampak push notification. Itulah yang notification sekarang ni. So saya nak orang yang saya jemput ni 2 jam sebelum, 2 jam hours. 2 jam sebelum meeting pada pukul 2 petang ni, maksudnya pukul 12 tengah hari esok, dia dapat pula notification. So bukan saja dia dapat notification dekat phone, dia juga dapat email. Tapi sekejap lagi pun akan hantar juga email juga. Okay, so saya tak mau tambah lah. Ni kalau orang yang pelupa, tambahlah lagi notification 5 minit sebelum pula remind, ikutlah. Okay. Okay, so beza busy dengan free ni adalah kalau kita klik dia sebagai busy, bila kita nak create event seterusnya, dia akan check, oh waktu ni kita dah ada event lain, dia akan bagi tahu. Kalau kita setkan dia sebagai free, dia boleh overlap. Maksudnya 2 meeting boleh, 2 event yang kita create boleh overlap. Okay, ini yang kita create sekarang nama dia event, tapi nama dia je lah event, bukannya untuk event saja. Kita nak setkan appointment, kita nak setkan meeting, kita nak setkan kita punya interview ke, appointment nak bawa anak, kita nak setkan apa-apa jenis yang memerlukan kita ingatkan diri sendiri, ada tarikh, boleh. Walaupun nama dia create event, janganlah tunggu dia event baru kita nak guna. Okay, nama dia je create event. Okay, atau kita ada program membaca minggu depan. So kita boleh create untuk remind diri kita dan remind orang lain. Okay. Kalau kita kata yang dekat default visibility ni, okay, ini adalah function jika kita share kalender ni dengan orang lain. Kalau kita share dengan orang lain kalender ni, bila kita setkan private, maksudnya kita je yang boleh nampak walaupun kita share kalender kita dengan orang. Kalau kita setkan sebagai public, siapa yang ada kalender kita, dia akan dapat tengok. Okay. Ni banyak ni, kat sini saja memang dah sangat banyak. Okay, so saya akan abaikan dulu add conferencing ni ya. Ni saya akan abaikan dulu. Find a time ni, kalau kita nak pilih, kita tak ingat waktu mana kita free, kita boleh klik je. Katalah saya klik je dekat pukul 10, dia akan setkan meeting saya tu pukul 10. Saya suka guna event detail ni. Okay, ni satu lagi yang penting. Katakan meeting tu saya nak pesan, mesyuarat guru kan, saya nak pesan, saya nak letak apa, agenda, nak letak agenda. So saya akan buat dulu satu agenda dekat dalam Google Drive ke, saya akan lampirkan di sini. Okay, katalah dalam Google Drive saya tu ada agenda, contohlah kan, agenda saya nak tak apa ni, tak soalan periksa lah. Okay, atau tak ada dalam Google Drive tapi ada dalam laptop, so kita boleh pilih yang option upload. Katalah dalam meeting ni saya nak cikgu rujuk agenda ni, so kita boleh bagi agenda saya, tapi saya tak soalan percubaan PSR, contoh je lah ni. Okay. Lepas tu kita nak letak, ada tak nak letak apa-apa reminder. Contohnya, sila baca agenda ini sebelum mesyuarat. Okay. Lepas tu saya nak boldkan. Okay, nanti dia akan nampak benda ni. Nanti saya akan tunjuk kat mana benda-benda ni semua akan muncul. Okay, last sekali saya dah invite orang. Kalau ada 10 orang, invite lah 10. Okay, so saya cuba satu je sebab saya nak bagi orang nampak, tuan-tuan semua nampak je apa benda yang akan berlaku. Okay, so saya klik pada save. Okay, bila kita klik pada save, dia tanya tau, nak hantar tak email ni sekarang? Okay, hantar email ni sekarang akan jadi satu email. Lepas tu email pertama yang kita set tadi akan dapat juga pada waktu yang kita tetapkan, dan lagi sekali akan dapat notification. Ya, saya nak hantar email. Okay, sebab apa saya nak hantar email? Sebab saya tak tahu orang yang saya send invitation tu, adakah dia setkan kalender dia sebagai yes. Ingat tak tadi saya tunjuk dekat setting bahawa orang ni boleh terus add event ke, atau dia kena accept dulu ke. Saya tak tahu orang tu boleh accept ke tak.
kalau macam saya tak apa, saya memang setkan supaya siapa je yang hantar event kat saya automatik masuk dalam saya punya kalender. Tapi orang yang kita nak share ni kita tak tahu dia set, akan dapat automatik ke tak. So yeah, saya nak email ini dia hantar dulu. Sekarang juga akan hantar. So saya klik send. Okay, so saya klikkan send. Event tadi adalah pada 30 April. Okay, cuba tengok kat sini 30 April. Ha, nampak tak dah ada event ni. Okay, ini yang dekat kalender saya. Ha, sekarang kita pergi kat kalender orang yang saya jemput tadi. Okay, so saya pun pergi email yang saya jemput. Mana dia itu email. So, saya klik Gmail. Tadi saya guna akaun personal. Saya invite akaun saya yang tak personal. Akaun sekolah. Okay. Okay, cuba nampak. Cuba tengok atas kali ni apa. Ha, terus masuk email ni. So, akan masuk terus email yang pertama. Ha. Lepas tu tadi saya setkan supaya email tu dihantar 2 jam sebelum meeting. 24 jam sebelum meeting kan. Ha, so, sekejap lagi dia akan dapat 24 jam sebelum meeting dapat satu email. Lepas tu saya setkan juga supaya notification tu keluar dekat phone kan. So 2 jam sebelum akan dapat notification. Okay, meh saya cuba buka email ni jadi apa. Ha, nampak tak lengkap. Best kan? Saya yang tanya. Saya memang suka benda ni. Sebab apa? Okay. Ha. Orang tu dia nak tekan yes ke, dia nak tekan no ke, yang penting kita dah menjalankan kerja kita bahawa kita dah, dia sudah pun diberi makluman mengenai mesyuarat ini. Ha, cuma kalau saya klik yes sekarang, ha, dia orang yang terima email ni, jika dia klik yes, benda tu akan muncul lah dekat email dia. Dekat Google Calendar dia. Ha, nampak tak siap location, where, who, the guest list not available. Ha, tarikh bila, semua ada. Benda ini cikgu boleh digunakan sebagai jemputan rasmi. Segala bentuk makluman jemputan melalui email juga adalah dokumen rasmi. Jadi boleh buat meeting dengan apa-apa, dengan kawan-kawan ada mesyuarat, meeting panitia ke apa ke, gunalah invitation melalui Google Calendar. Tak payah nak pergi type email kan. Ha, lepas tu complete. Nampak tak attachment kat sini? Percubaan. Okay. Saya cakap tadi nak masukkan apa agenda kan. Ha, dia baca nama file. Okay. Ha. Anggaplah ini agenda. So agenda dia kat sini. Kalau dia klik orang tu terus boleh nampak. Oh dah ada agenda. Ha. Okay. Create event. Cuba bagi komen sikit. Best tak? Ha. Sendiri kok, sendiri share, sendiri tanya, best ke tak? Alhamdulillah. Oh, memang ramai ni teruja di Syahidah. Okay. Kalau orang invite dia tak guna Google Calendar, boleh ke diterima? Dia terima je jemputan. Tapi sebaik saja dia klik yes ke no, dia akan bawa ke Google Calendar dalam phone dia, atau dia akan suruh install lah kalau tak silap saya. So kalau tuan-tuan, cikgu semua dah tengok, kalau parent kat sini dah tengok juga, parent kat sini dah tengok. Okay, sekarang baru saya boleh tunjuk email saya. Okay. Setiap kali anak saya bawa balik takwim, syarat apa, periksa, inilah kerja saya, iaitu saya memindahkan semua jenis makluman. Dah ada biru ni. Okay. Saya akan memindahkan semua jenis makluman sukan. Okay, nampak tak? Ni email. Okay. Nampak, saya tahu dia sukan bila. Saya nampak dia sukan bila. Lepas tu yes no ni, tak kisah dia jawab yes ke no. Saya sebenarnya pergi buka phone anak saya.
saya install Google Calendar, saya create semua event yang periksa dia, co-curriculum dia, semua saya saya buka dan saya sharekan dengan akaun anak saya dan akaun ayah dia satu lah. Supaya my daughter ni dia buka phone dia every week pukul 8 malam sehari sebelum co-curriculum, dia akan tahu, oh esok kakak ada pengakap, kakak kena pakai uniform, atau esok kakak ada apa ni, sukan permainan, so tak payah pakai uniform. Kan senang, inilah kerja saya buat. So pertama kali saya buat bila anak saya tu dah tahu, actually anak saya tahu dia buat sendiri dah pun. Masa tahun mula-mula 2-3 tahun lepas kali pertama guna, saya akan ajar dia orang. The moment dia orang masuk sekolah darjah 1, darjah 2, saya akan ajar terus dia orang create sendiri apa kalender ni. Jadi my kids mudahkan sebab saya dia tahu okay, minggu ni dia ada co-curriculum apa. Tak ada lagi dah nak tanya. Okay. Itu kalau kita create sendiri. Itu untuk kita create sendiri. Ya, Cikgu Nur Syamsila. Sepatutnya diaplikasikan oleh pentadbir. Betul Cikgu, tepat sangat. Saya memang kalau boleh, saya nak semua sekolah buat cara ni. Okay. Tapi saya belum masuk part lagi, satu part iaitu macam mana kita nak share dengan parent. Kalau buat event dalam laptop, boleh tengok dalam phone. Ya, memang. Kita sebab tu tadi, awal tadi saya cakap, install dekat phone, make sure account yang sama. Account Gmail, kalau nak guna account Gmail, semua Gmail. Okay. Itu baru create event . Ni baru create. Okay. Sekarang ni, saya dah create dah event. Lepas tu saya nak share dengan parent. Okay. Sekejap. Ni tutup dulu. Banyak-banyak kan dia berat. Okay. Okay. Kelas saya mempunyai 20 orang parent. Okay, 20 orang parent. Lepas tu saya nak panggil mesyuarat juga macam tadi. Tapi untuk tarikh yang lain pula. Okay. Sebenarnya kalau kita boleh duplicate event tadi, saya dah create meeting tadi kan. Meeting apa tadi tu? Meeting guru tadi. Saya boleh duplicate. Mana meeting tadi? Okay, ni meetingnya. Okay. Dah nampak kan meetingnya kan? Okay. Dah habis dah meeting dengan sekolah. Lepas tu nak panggil parent pula. So, saya buka balik. Saya buka balik event ni. Saya buka macam ni je. Maksudnya saya pergi, saya klik sikit je. Dia akan keluar macam ni. Okay, bila dia keluar macam ni, dia ada 3 titik kat sini. Option. Okay. Dia ada banyak sangat bila buka. Iaitu satu, saya boleh print. Okay. Tapi tujuan saya buat sharing beberapa hari ni adalah saya untuk ke arah paperless tau. So janganlah print. Kita mesti apa ni, cuba ke arah tanpa kertas, paperless. Okay, sekarang saya nak duplicate. Meeting yang sama saya nak duplicate pada tarikh lain. So saya klik duplicate, saya tukar je lah tarikh dia. Katalah saya nak buat meeting dengan parent pada 1 Mei. Biarlah hari kerja, hari pekerja pun. Sebab sekarang hari-hari pun 1 Mei kan. Okay, so meeting tu saya nak buat tetap, saya nak buat pukul 10 pagi pula contohnya. Saya tukarlah pukul 10 pagi. 10 pagi. Okay, so dekat sini saya buanglah apa, saya remove kan, atau saya tambah je banyak-banyak. Saya collect. Mungkin boleh collect email daripada parent guna Google Form ke yang ringkas-ringkas, atau minta je melalui WhatsApp, minta email dia. Tak payah bagi tahu tujuan tau, minta je email. Okay, atau bagi tahu pun tak apa. Okay, masukkan email kat sini. Kalau 20 orang masuk 20 email kat sini. Ubahlah kalau kata location tu tak buat kat Starbucks, dah buat kat sekolah. So tag lah, tag location sekolah. Sekolah Kebangsaan Kampung Tungku. Okay. So saya tagkan location. Sama. Saya nak email dia terus dapat. Lepas tu tukar sikit. Mesyuarat Ibu
Dan I'm sure AIBG lah. AIBG SKKT. Okay. Corak PIBG SKKT. Masukkan email. Okay. Untuk pertama kali terpaksa masukkan. Kalau ada berapa email sebanyak-banyak masukkan. Tapi untuk yang seterusnya boleh duplicate. Bila kita duplicate, automatik yang ramai-ramai tadi dia akan duplicate sekali. So tak payah masuk banyak kali. So kali pertama bila nak setting, kena masukkan banyak sikit lah. Kalau ada 20 orang, 20 orang. Kalau 100 orang, 100 orang. Dia ada satu lagi cara iaitu group. Tapi sebab hari ni kita tajuk kalender, so saya tak akan cakap tentang Google Group lah. Tapi yang tu pun sangat bagus sebenarnya untuk supaya hantar email dia sampai kat group. Email group. Okay. So hari ni saya nak fokus dekat kalender. So masukkanlah email sebanyak-banyaknya. 10 orang, 20 orang, 50 orang. So the next time hanya duplicate. Ingat duplicate. Janganlah duk pergi create baru setiap kali ke penat tu. Atau saya kecilkan skop lah. Mesyuarat kelas, mesyuarat ibu bapa dan guru kelas 5 entah, contoh. So saya tengok notification dia, saya check, dia akan copy sekali, nampak tak agenda tadi tu. So saya boleh je delete, saya masukkan attachment baru contohnya. Atau kali ni tak ada attachment. Ibu bapa sila sila bawa makanan dan minuman. Okay, so bolehlah highlight sikit, buat bold ke. Okay, atau nak buat bullet ke. Okay. Seperti di bawah. Okay tak ni semua. Penalingan. Ikutlah. Air mineral. Ni contoh je tau. Okay. Lepas tu atau kata nak suruh dia check something. Nak suruh dia check website, masukkan apa-apa link ke. Link pun boleh masukkan tau. Bagus tak kalender ni? Daripada kalender yang kita tengok tarikh ni dah jadi besar kan, dah boleh jadi takwim. Sebab tu tajuk dia adalah untuk pengurusan takwim. Sebenarnya benda ni sangat bagus. So saya klik save lagi sekali. Saya klik save, saya pastikan penerima email dia dah betul. Dan ni saya akan kekalkan lah supaya sekejap lagi kita boleh tengok email tu. So saya klik save. So sama juga, walaupun dah ada notification tu email, saya tetap juga nak email ini dihantar sekarang. So saya klik send. Dan macam biasa saya buka balik Gmail. Gmail account yang saya invite tu. Okay. Nampak tak? Dah ada balik lagi sekali. So ibu bapa dia pun akan terus dapat email ni. So dia nak bagi alasan lagi tak? Dia takkan bagi alasan dah. Saya tak dapat, saya tak tahu macam meeting. Tak ada. Jika dia ada smartphone, mestilah ada akaun Google. Okay. So sangat adalah hampir mustahil dia tak ada akaun Gmail tu, akaun personal yang @gmail.com. Sebab jika nak guna Play Store, boleh ke guna akaun lain? Saya rasa tak boleh kan, memang kena ada akaun Google. Okay, there is no more excuse. Okay tak? Okay, Cikgu Nur Samsila tanya. Okay, Cikgu Chan ni dulu. Sekejap lagi bro saya ambil soalan cikgu yang tanya nak link markah pelajar. Okay, bolehkah kalender ini mengasingkan message yang kita masuk itu dihantar secara automatik kepada kumpulan tertentu? Okay. Jika cikgu guna account MOEDL, ni dengar tau. Okay, murid-murid semua dengar.
Okay. Jika cikgu guna akaun MOEDL, cikgu boleh create group dulu. Create group, masukkan email-email yang kita nak. Contohnya group panitia, masukkan email cikgu-cikgu yang di bawah panitia itu. Atau create group pentadbiran, ada nama dia, aplikasi nama dia Google Group. Hanya boleh diakses oleh account education. Okay, lepas tu bila create group tu, masukkan email cikgu-cikgu yang di bawah pentadbiran ke contohnya. So masa kita nak send, masa kita nak pilih, kita create event yang kita nak masukkan email, kita letaklah email group instead of email semua orang macam tadi. So lebih apa, teratur lah. Macam sekolah saya, dia memang ada email group. Sebab tu dia ada account G Suite, dia ada email group masing-masing. Dia ada email untuk grup pagi, ada grup petang, dia ada grup panitia, macam tu lah, something like that. Okay. Cikgu Aida nak tanya, boleh tak masukkan link markah pelajar untuk dilihat oleh parent? Boleh, okay. Nanti saya tunjuk macam mana kita nak masukkan yang dari Google Drive. Bagaimana nak edit tarikh mesyuarat cikgu? Okay, ni bagus, soalan bagus. Okay, cikgu, soalan cikgu Nur Syamsila dengan soalan yang cikgu Navrat nak edit tarikh, saya buat sekarang. Okay, ini sekiranya mesyuarat itu diubah. Katalah saya tadi dah buat 1 Mei 10 pagi. Lepas tu dah, kita ada pula benda lain. Kita dah ada pula benda lain. Tak apa, pergi je balik dekat event kita dah create tadi. Ini. Lepas tu kita edit kan. Atas ni ada butang pensel untuk edit. Butang tong sampah ni, ikon tong sampah untuk delete. Atau ikon surat ni untuk kita emailkan balik. So, apa saya perlu buat adalah saya klik pada yang edit event atau yang pensel tu. Okay, dia akan buka balik yang ni. Saya ubahlah tarikh. Katalah mesyuarat itu terpaksa ditunda. Tak payah bagi tahu kat WhatsApp pun. Saya tunjukkan terus cara dia. Terpaksa ditunda pada 2 Mei. Pada jam 2 petang. Contohnya 2 petang. Mana 2 PM. Okay. So, kekalkan email yang kita dah hantar tadi. Okay. Kekalkan email. Lepas tu, saya klik save. Saya klik save, tengok apa akan jadi sebab saya ubah tarikh kan. Dia tanya, nak hantar balik tak email dekat orang yang dalam list tadi? Okay, kalau kita nak, kliklah send tapi masukkan dulu. Mohon maaf, mesyuarat terpaksa ditunda. Bolehlah buatlah note kat situ. So, editlah 10 kali pun orang tu akan tetap dapat. Okay. Kalau kita klik don't send sekalipun, dalam Gmail orang tu, dalam Google Calendar orang yang kita dah invite, dia akan tetap dapat yang terkini. Okay, dia akan tetap dapat setiap kali kita edit tarikh, dia akan ikut yang terkini. Jadi ni kalau kita nak maklumkan semula melalui email, yang tadi saya tunjuk saya buka email tu, kita kliklah send, masukkan dah sikit nota, masukkan notis, mohon maaf syarat terpaksa ditunda. Hormat sikit, bukan hormat. Bukan isu hormat di sini. Kita macam, apa ni, kita berbudi bahasa macam tu. Okay. So saya kliklah send. Bila saya klik send, apa jadi adalah saya akan terima balik orang yang dijemput tadi. Dia akan terima semula Gmail. Mengatakan ada perubahan. Okay. Tu updated invitation with note. Maksudnya dia bagi tahu this event has been changed. Event ini telah diubah. Ini adalah notanya. Mohon maaf mesyuarat terpaksa ditunda. So dia akan bagi tahu terus kat sini. Yang lain-lain saya masih kekalkan. Kan senang, tak payah nak bagi tahu banyak-banyak kali. Tak payah nak jawab banyak kali. Okay. Best kan? Okay, saya nak. Nak sing kan? Sing ni soalan yang best. Tapi saya akan masuk juga nanti. So saya akan skip dulu soalan ni. Okay.
Nanti kita ada sekejap lagi tentang macam mana saya phone saya account lain, laptop account lain. Tapi boleh je tengok sebenarnya kalau nak tahu saya punya Google Calendar ni, walaupun saya tunjuk dari account AilisaAzmi@gmail, sebenarnya dia adalah gabungan tiga account. Yang tengok banyak-banyak ni, saya create dari tiga account. Tapi saya create dari mana-mana account pun tetap appear dekat saya punya account personal. So nanti saya tunjukkan cara yang tu. Kita tengok soalan lain. Ini pun soalan yang sama. Bagi account Gmail lebih daripada satu, event reminder akan send. Saya akan hantar kepada satu account kecuali setelah setting yang saya akan tunjukkan nanti. Okay. Lagi. Memudahkan kerja. Kan? Saya tak nak kerja saya je mudah. Saya nak semua orang pun dalam ni yang ikut saya punya session ni, kerja dia pun mudah sekali. Kan best tu? Kita pakat-pakat lah boleh guna. Kan saya seorang guna. Ya, ya. Betul tu. Cik Aida. Alhamdulillah. Okay. So, mudahkan. So, yang terlepas session ni, bukan yang terlepas, kalau pentadbir dia tak ada dalam session ni, minggu depan saya akan buat ulangan, saya akan buat ulang tayang dekat YouTube juga, PPD jemput, tapi PPD daerah saya lah jemput, tapi akan dibuka kepada semua. Jadi siapa yang nak pentadbir dia follow, jangan lupa nanti cari dekat saya punya YouTube, dekat saya punya Facebook, information ke poster kan, share kan pentadbir. Suruh pentadbir join supaya lepas ni masing-masing guna. Ya. Betul. Cikgu Aida. Okay. Cikgu. Cikgu Benny punya soalan pun akan dijawab sekejap lagi. Okay. Google Meet. Best sangat. Okay cikgu apa? Syam belum jawab untuk link markah. Okay baik. Yeah. Excited cikgu ya? Okay. Yeah. Okay sekarang saya okay. Katalah saya nak create satu event. Lepas tu markah kan? Okay saya pun create lah satu event. Markah. Okay. Markah prestasi. Ni satu kelas eh? Ni satu kelas tau. Okay. Markah PPT Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris tahun 5 pintar. Contohlah. Okay saya klik more option. Saya suka klik more option sebab saya nampak semua ni. Saya tak suka dia nampak sikit-sikit kecil-kecil. Okay. Katalah nak send markah. Okay. Actually, kalau nak send markah, tak perlu melalui Google Calendar pun. Tapi kalau nak send juga, maksudnya katalah nak buat meeting berkaitan nak bincang tentang prestasi. Okay. Saya tukar kepada prestasi lah. Prestasi kelas open day kan? Open day lah senang. Open day tu apa sebenarnya? Sesi perjumpaan. Ibu bapa. Kelas 5 pintar. Sama je dengan tadi. Okay. So katalah sesi perjumpaan ni akan diadakan pada 1 Mei. Saya ambil tarikh yang dekat-dekat je ni tau. Sebab sekejap lagi senang saya nak delete balik. Okay. So sesi tu akan diadakan pukul 11 pagi sampai pukul 12 tengah hari. Okay saya invite lah parent. Parentnya saya sendiri. Kalau ada sekolah anak saya dalam sesi ni lagi bagus. SMK Sri Aman TJ dengan SK Kampung Tungku. Okay. So saya setkan, katalah ada sesi perjumpaan ibu bapa kelas 5 pintar. So locationnya nak tag pun tak apa, tak nak tag pun tak apa. Kata tak payah tag lah, kata dengan anggapan parents semua dah tahu. Okay. Notification katakan nak supaya benda tu di remind kepada parent melalui email satu hari sebelum. One day, tukar sikit lah kata 5 Mei. Okay, satu hari sebelum. Okay,
Dan kali ni nak masukkan, katalah dah invite guest ni ada 20 guest. Semualah parent dalam tu, dalam ni nak masukkan markah. Dia ada dua. Kalau nak masukkan, nak bagi seorang saja tengok, maksudnya kena email Google Calendar tu kena setkan banyak. Tapi macam tak convenient kan kalau nak share macam tu. Katakan nak attach jugalah markah. Klik pada attachment tadi. Okay, attachment ni kat sini. Klik pada attachment. Okay, kita ambil My Drive. Sebab saya anggapkan benda tu mesti duduk dalam Google Drive kan. Okay, klik pada My Drive. Lepas tu kita carilah apa ni, lokasi file kita, markah tu. Carikan lokasi markah. Okay, contohlah kalau markah tu duduk dekat Focus slide. Sekejap. Hai, mana pergi habis? Google Sheet. Okay. Katalah markah dia kat sini. Ni contoh eh. Ni markah mestilah selalu duduk dekat sheet kan. Okay, katalah ni markah dia. Yang ni. So saya pun klik select. Saya pilih, make sure dia biru tau. Kalau tak dia dia biru, yang tu lah yang dipilih. Lepas tu saya klik select. Okay. Kat sini dia dah ada. Okay, kita tengoklah. Sila rujuk markah anak masing-masing. Okay. Ya, ni saya masukkan markah lah. Abaikan inventory, anggap ni markah. Okay. Lepas tu saya klik save tau. Saya klik save. Okay. Bila saya klik save, saya klik pada send. Saya klik dulu send. Okay. Dia akan terus share link ini kepada parent, kepada orang yang kita sharekan event ni lah. Okay. Saya tunjuklah satu lagi. Katakan saya buat ini account apa? Account personal. Okay. Katakan saya buka account personal Google Drive. Senang. Saya ulang lagi sekali tau. Okay. Katakan saya buat markah. Saya create satu markah dalam ni. Saya buat markah kosong. Kod-kod ada yang pening, saya ulang balik. Okay, saya kliklah new. Sekejap eh, dia lambat ni. Okay, saya klik semula new. Okay, saya buat satu Google Sheet. Katakan saya buat Google Sheet ni, saya bagi tajuk lah markah. Tunggu dia loading. Okay, so katakan ini markah. Saya edit, saya letak nama markah lah kat sini eh, supaya nampak jelas. Kata ni dah masuk dah semua markah. Okay, kita tunggu dia save sekejap. Okay, ni saya tutup balik. Ni saya tak pilih lagi share ni tau. Ni private lagi ni. Ni saya biarkan. So saya klik je dulu. Saya dah create satu file nama dia markah. Ni saya pergi balik dekat sini. Mana sesi perjumpaan ni? Ni. Okey, saya nak masukkan balik markah tadi tu. Okey, saya buang balik yang ni. Saya pilih tarikh. Okey. Saya masukkan markah. Nampak dah ni markah. Dia duduk kat recent. Senang sikit nak nampak kan kalau macam ni. Kalau tak pun cari balik dekat drive. Macam saya tunjuk mula tadi. Okey, sekarang saya nak tunjukkan yang markah ni. Okey, saya klik. Saya pilih. Saya tekan select. Okey, sekarang dah ada markah. Saya nak semua parent yang dekat dalam ni boleh tengok markah. Saya klik save.
Lepas tu saya klik balik send. Okey, ni yang saya nak dia bagi keluar. Okey, dia akan keluar macam ni dulu. Maksudnya tadi fail yang markah tadi saya tak share dengan siapa-siapa lagi kan. Dia masih private. Jadi dia tanya, betul ke nak view? Ha, senang translate ke bahasa yang mudah difahami. So dia tanya, share with one person. Sebab saya invite seorang. Kalau saya invite 25, dia akan keluar share with 25%. Macam tu lah lebih kurang. Okay, dia tanya, betul ke nak share view? So kita bagilah access apa yang kita nak. Sebaik-baiknya view lah. Okay. Kalau kita klik kat sini share with one person view, orang yang dapat access kalender ni melalui event ni dia akan dapat tengok lah. Atau kalau kita klik turn link sharing on, siapa-siapa yang ada link dia boleh tengok. Tapi saya tak nak, saya nak orang yang ada email tu je yang boleh tengok. So saya klik lah invite. Jadi bila parent tu buka dekat email, ni kan, dekat email ni saya refresh sekejap. Ni baru satu Google apa? Google Calendar. Belum masuk keep ni. Okay, nampak tak? So di sini dia dah ada tu, nampak tak attachment, markah. So bila klik, dia dapatlah view. Okay. So saya tak nak cari soalan, saya nak tunjuk ni saya tutup dulu. Sekejap. Ya, sekejap saya bagi link ni tapi nanti Bro Sam dah habis baru bagi tahu. So saya bagi kat private tu. Okay, tadi dah tunjuk macam mana nak share, macam mana nak create apa ni, create event. Aduh, tengok nyanyuk lah. Okay, sekarang ni saya nak share kalender saya ni dengan orang, tapi saya tak nak lah orang yang nampak kalender saya ni, segala appointment kucing dia nampak, segala anak saya punya sekolah, aktiviti sekolah, tamaulah macam tu kan. Takkanlah semua benda kita nak share dengan orang. Ini dah macam planner kita sendiri. Bila dah macam planner, secara automatik dia macam kita personal diary. Okay, so bila jadi macam tu, saya akan create kalender dalam kalender. Kalender dalam kalender. So kalender dalam kalender, saya hanya pilih kalender mana je yang saya nak. Contohnya jadual periksa. Saya nak create satu kalender co-curriculum lah. Satu kalender co-curriculum. Yang ni bagus. Yang inilah yang bagus sebab sekejap lagi boleh share dekat WhatsApp parent tu. Okay. So saya kena dalam keadaan view macam ni yang saya nampak tarikh-tarikh je, saya kena klik kat tiga garis ni supaya dia keluar tepi ni. Okay, bila dia dah keluar tepi macam ni, saya scroll bawah. Okay, sampailah jumpa ada calendars. Ni bawah sikit. Lepas tu ada simbol tambah. Okay, kat sini tau. Okay, tambah. Jangan ambil yang atas ni. Yang atas ni untuk create event je. Sekarang saya nak create calendar dalam calendar. Nampak tak calendar yang banyak-banyak tepi-tepi ni? Saya ada calendar untuk kucing, calendar Google Training, calendar kelas aktiviti sekolah anak apa semua. Okay, so saya kliklah satu kalender baru. Tapi kalender ni masih duduk dalam kalender ni. Okay, saya klik sekarang. Saya klik kalender. Ambil create new kalender. Okay, so saya nak create kalender baru sekarang. Kalender co-curriculum. Co-curriculum kan saya cakap ni kan? SKKT. Description tak payahlah. Okay. Pun nama je cukup dah. Okay, nama je dulu cukup. Lepas tu saya klik pada create calendar. Lepas saya klik pada create calendar, dia macam dah tak ada apa-apa tau. Okay, sebenarnya cuba pergi kat tepi ni. Sekejap. Ada tak? Sekejap saya klik balik lagi sekali. Create. Okay, dah. Sebenarnya dah ada ni. Okay, saya patah balik tadi.
Okey, cuba tengok. Nampak tak dah muncul? Kalender co-curriculum. Okey, so katakan, ni baru create kalender tau. Okey, baru create kalender je. Sekarang ni, macam mana saya nak pastikan saya punya, bila saya share kalender saya, yang parent dapat adalah co-curriculum ni je. Saya tak mahu dia tengok semua benda. Okey, so saya akan create event. Okay, macam biasa, pastikan klik more option. You need beruniform. Beruniform SKKT. Pengakap lah contohnya. Ataupun pengakap kita letak kat bawah ni. Okay, ini pengakap. Pilihlah tarikh. Biasa hari Rabu kan? So, saya ambil lah 8 Mei. You need beruniform pukul berapa selalunya? Pukul 3. Sampai pukul 5. Okay. Nampak dari bulat ni, yang sebelah ni, yang buat berwarna pula, yang bernama Ailisa El Azmi, ini adalah kalender kita yang personal. Okay, kalender kita yang personal. Saya tak nak kalender personal. Saya nak dia masuk dekat kalender co-curriculum je. So, saya kliklah kalender co-curriculum. So, sekarang ni, apa-apa makluman, dia akan pergi kat kalender co-curriculum je. Okay, so bolehlah tambah add notification. Ni belum yang pasal meet tadi lagi ya. Okay, katakan saya nak notification ni, parent atau siapa-siapa yang dapat kalender ni, dia boleh dapat sehari sebelum, one day before. So, tak payah add guest kat sini. Tak perlu tau. Sekarang klik save je dulu. Tapi baru kita seorang boleh tengok. Okay. Saya tunjukkan yang co-curriculum ni je. Okay. Nampak tak kalender co-curriculum ni? Yang ni je yang tanda sekarang kan? Kejap eh. Tak pergi mana dah. Kejap, okay, jap. Saya ambil balik. Saya ada salah pilih tarikh ke tadi? Ambil balik. Okay, schedule. Tuti tak mau. Okey. Saya ambil dulu. Co-curriculum tadi pergi mana dah? Sekejap. Saya buat balik satu. Create event. Pengakap eh. Pengakap. Saya buat tarikh apa lah tadi? Okey. Ambil tarikh 8 April. 8 Mei. Okey. 8 Mei. Aku curriculum pukul berapa. Ni dah cepat sikit lah eh. Pengakap. Kat sini pun pengakap. Okay. Kat sini notification dia sehari sebelum. Sorry, tadi tak check pula tarikh berapa bulan saya buat eh. Okay. Nampak tarikh dia 8 Mei. 8 Mei. Kat sini saya pilih kalender co-curriculum SKKT. Ada notification tak? Ada, iaitu satu hari sebelum, one day before, ataupun notification tu dalam bentuk email lah. Email, semua orang akan dapat email sehari sebelum. Okay. 8 Mei ya. Okay, klik save. Sekarang kita pergi kepada 8 Mei. Okay, dah ada. Ni 8 Mei. Okay, ni dah ada kan? Lepas tu, masukkan dulu co-curriculum ni semualah, sukan, uniform, masukkan semua supaya dia muncul macam ni. Macam ni. Nampak ni. Ni co-curriculum. Ni saya buat dengan anak saya. Okay, co-curriculum. Okay, buat dulu siap-siap tau. Masukkan setahun. Lepas tu, kena pergi dekat setting macam mula-mula saya tunjuk tadi. Okay, ataupun pergi balik dekat kalender co-curriculum ni. Ni. Tiga titik ni kan? Klik tiga titik ni, ambil setting and sharing. Yang tak dapat nanti kena check, kena tengok balik apa video ni. Kalau saya ulang balik, dia akan jadi tak sempat tajuk apa Google Keep tadi. Okay. Yang saya nak share sekarang adalah kalender co-curriculum. Kalender co-curriculum. So pergi dekat bawah, okay ni, ni dia. Make available to public. Saya tick di sini. Klik OK. Dia akan bagi warning. Itu perkara biasa. Okay. So kita nak public boleh buat apa? Dia boleh tengok event detail. Dia tak boleh ubah. Dia hanya boleh tengok. Itu kelebihan dia. So saya klik pada get shareable sharing.
Bila saya klik pada get shareable ni, dapatkan link ni. Link ini share lah dengan grup WhatsApp sekolah. So bila dia buka, dia akan tanya sama ada nak add ke kalender dia ke atau dia setakat nak view. Kalau dia klik add ke kalender dia, senanglah dia akan automatik semua yang kita masukkan, kurikulum tadi, sukan lah, permainan lah, kelab uniform persatuan, mesyuarat kurikulum, semua yang kita masukkan di bawah kalender kurikulum ni sahaja, orang tu akan dapat. Yang tu kita invite, tak perlu invite, tak payah masukkan email tadi. Kita hanya sharekan link. Okay, yang tu boleh faham eh? Dengan cara tu, betul Cik Aida. Ada satu soalan ni daripada Cikgu Muhammad Anwar ni. Dia kata berapa limit kita boleh add email dalam Google Calendar? Saya tak pernah test ramai. Kalau ramai, saya buat grup je senang sebenarnya. Grup yang pakai Google Group tu lagi senang. Kalau ramai-ramai ni setakat yang saya tahu puluh-puluh tu, takat puluh-puluh ke boleh lagi tu, tak ada masalah. Mungkin boleh ratus juga. Tapi leceh nak masukkan ratusan email kan. Okay, satu lagi. Katakan mesyuarat kita buat tugas apa ni? Kita edit kan. Okay. Mana dia tadi ya? Ni. Kalender ni, katakan kalender kurikulum tadi. Saya pilih yang kurikulum tadi lah. Mana kurikulum? Kurikulum 8 Mei kan? Katakan kita buat Google Classroom. Google Classroom yang kita buat adalah kurikulum kan? Google Classroom yang kelas untuk maklumat kurikulum. Kita boleh share kalender ni dalam Google Classroom dengan satu, kita pastekan link tu kan dekat Google Classroom, kita klik paste new announcement, kita pastekan link yang kalender, atau kat sini edit event ni, kita edit kan, kita masukkan ke Google Classroom ni. Dia akan keluar terus senarai kat sini Google Classroom yang kita ada, yang kita pernah create guna account ni. Okay. Sekejap, satu lagi meet kan? Okay, yang ini adalah account personal. Jadi bila account personal, tak dapat nak tunjuk yang meet tadi ya. So sekarang saya buka account MOEDL baru boleh tunjukkan meet. Okay, kita nak setkan satu meeting dengan guru melalui nak guna meet. Okay. Tadi saya pilih bahasa Melayu kan? Dia dah keluar bahasa Melayu. Hari ini buat. Best juga bahasa Melayu. Okay. Kalau tak nak bahasa Melayu, pergi balik dekat setting. Tukar kepada setting kat sini. Tetapan, sampah. Best lah pula guna. Kalau tak nak, saya tukar BI eh. Biasa guna BI, nanti saya pening pula. Okay. Pilihan paparan, tetapan. Bahasa. Okay, bahasa. Okay, bahasa saya ambil Inggeris. English. Okay. Okay, ini jika kita nak buat meet pula. Tadi kita dah create email, kita dah create event. Lepas tu kita nak share kalender dengan orang. Tanpa perlu share semua kalender kita. So kita create kalender dalam kalender. Okay, yang ni kita nak create meeting tadi. Kita nak supaya meeting tu berlaku melalui Meet. Ni sesuai untuk tempoh PKP. Okay, saya buat balik meeting mesyuarat guru. Mesyuarat guru SPKP. Okay, more option. Okay. Kat sini tarikh bila nak buat, esok pukul 12 tengah hari, orang nak sembahyang Jumaat. Tapi esok hari apa? Esok hari Khamis. So tak apa. Pukul 12 tengah hari. Meeting sampai pukul 1. Contoh. Okay. Lepas tu macam biasa, masukkan email atau masukkan
group pun boleh kat sini. Group, kalau dah create group lah eh, macam sekolah kita orang ada group, so kita boleh masukkan. Okay, ini adalah kalender Google Classroom. So saya klik di sini. Siapa yang duduk dekat dalam Google Classroom ni? Ni, Google Classroom PLC ni, nama-nama kelas ni automatik akan dapat. So saya akan invite yang orang yang duduk dalam Google Classroom ni. Okay, di sini. Klik pada add Google Meet video conferencing. Add dulu. Klik dulu. Lepas tu dia akan keluar up to 250. Klik juga lagi sekali. Dia akan generate link. Okay. Ini adalah link untuk Google Meet. Okay. Notification kita bagi tahu, kata hantar email sejam sebelum. 1 hour before. Okay. 1 hour before eh. Maksudnya sejam sebelum meeting baru cikgu akan dapat link pada Meet ni. Ha, itu ni. Atau biar macam tu. Okay. 1 hour before. Okay. Katakan cikgu sekolah tu ada 500 orang. Bukan 250. Ha, sekolah besar lah kan contoh. Sekolah tu besar. So, dia klik lagi dekat bawah ni yang ada view conference detail ni. Klik lagi. Okay. Satu, dia dapat link untuk join Google Meet. Untuk 250 orang yang pertama, dia dapat masuk ke dalam Google Meet yang dia boleh type chat, dia boleh apa interact lah, dia boleh muka dia keluar video. Okay, untuk selepas 250, dia boleh join kat sini live stream. Okay, live stream ni kita bagi link ni kepada semua orang lah, bagi link ni. Tapi dengan syarat live stream ni hanya orang guna akaun yang sama. Kalau saya sekarang invite melalui akaun MOEDL, orang yang nak live stream hanya boleh stream jika dia hanya boleh tengok jika dia guna akaun MOEDL. Okay. So dalam Google Meet boleh muat 250 orang. Live ni boleh muat 100,000 orang. Okay. So ini link untuk masuk ke Google Meet yang 250 orang. Dia boleh chat, dia boleh tunjuk muka dia kat video. Live stream ni dia hanya boleh tengok sahaja. Macam ni lah, macam cikgu dengan saya sekarang. Boleh tengok dia apa orang buat. Tak boleh buat apa-apa, boleh tengok. Tapi sekurang-kurangnya dia boleh dia boleh apa? Dia boleh tengok lah juga. Tak adalah dia tertinggal kan meeting. Okay. So ini untuk account yang ada Meet. Okay. Ada live stream ni. So dia klik lah pada save. Dia klik pada save, dia tanya nak hantar email ke tak. Okay, kalau nak hantar terus email, boleh je hantar terus email macam tadi kan, hantar email nanti. Tapi dia akan terus boleh buka je Meet tu sekarang. Atau saya kata tak nak dulu, dismiss, apa, don't send, jangan hantar dulu. So, tapi dia dah ada kat sini. So sejam sebelum meeting saya boleh klik pada email guest ni. Okay, saya boleh klik pada email guest. Nampak tak ni? Jadi bolehlah saya klik pada sejam sebelum meeting, saya klik pada email guest, baru dia akan emailkan link. Okay, ni untuk Meet. Selesai . Untuk Google Calendar, Meet dan untuk live terus. 3-in-1 saya bagi. Oh, alhamdulillah. Oh, baru tahu adanya apa live stream tu. 100,000 tu saya dah. 100,000 memang tak tipu. Wow. kita ingat kan Google Meet je 250 orang tu. Itu 250 sampai 30 September kan. Sekarang saya tambah 100,000 orang dengan syarat mesti guna akaun yang sama. Okey. Alhamdulillah. Okay, satu info yang baru tu. Okey. Okey. Pergi. Sekejap. Satu lagi sebelum kita pergi ke Google Keep. Tengok Google Calendar. Tadi siapa yang sebelum ni guna calendar untuk tengok tarikh je. Mesti selepas ni akan mind blown. Apa cikgu Aida share hari ni, teacher Aida share hari ni. Tak sangka Google Calendar boleh sampai ke tahap ini. Ya. Saya memang nak, harapan saya
So lepas ni semua orang guna. Bagi sharekan link apa link ni dengan pentadbir. Kalau tak nak pentadbir, kalau pentadbir kita tak sempat nak tengok YouTube, suruh dia join saya punya session yang minggu depan. Ha, okay. So saya nak sharekan satu lagi. Ha, banyak ni. Banyak duduk dalam kepala nak keluar serentak. Okay. Yeah. Ha. Okay, sekarang ni soalan dia. Saya ada akaun personal, saya ada akaun MOEDL, saya ada akaun nanti mohon SGM pula. Banyaknya akaun Google saya. Jadi macam mana saya nak buat supaya semua akaun saya, phone saya takkanlah saya nak install Google Calendar, banyak-banyak calendar kan? Banyak-banyak akaun. So calendar, Google Calendar dekat phone, saya guna akaun personal je. Okay, cara dia, ini saya tak pasti boleh buat melalui phone ke tak, tapi saya buat setting ni semua melalui browser lah. Okay, cara dia pergi ke account setiap setiap kalender kita. Okay, sekarang saya buka account personal dulu yang ni. Kejap lagi saya tunjuk account yang MOEDL. Lepas tu satu lagi account. Okay, pergi dekat setting, setting di bunga sebelah apa Google account 9 titik, lepas tu view kita, view month ke day ke apa tu, gear tu. Okay, ambil setting. Okay, bila kita pergi dekat ambil yang setting tu, okay, ni ada color-color ni. Kalau orang lain tak ada color tau, saya memang buat color. Nanti saya tunjuk sekejap macam nak tukar color tu. Okay, klik pada yang setting for my calendar atas sekali. Okay, bila saya klik je dia akan mula keluar banyak-banyak ni. Okay ya. So nama kalender. Okay. Share with specific people ni. Masukkan semua email account kita yang kita ada. Kalau ada 10 account Google, masukkan ke 10-10. Sebab apa? Dengan cara ni kita buka kalender kita dari mana-mana account pun, dia akan appear je. So pergi kat setiap satu yang kita create, contoh Google Training, masukkan. Pergi dekat account apa tadi? Account yang co-curriculum, masukkan email. Ni masukkan email. Okay, kena buat satu-satu. Saya faham dia memang leceh sikit sebab nak kena buat satu kalender. Kalender appointment kucing, pergi masukkan kalender co-curriculum. Okay, cari dekat share with specific people, masukkan email kita. Okay, bila kita masukkan email, dia ada beberapa access tau, saya tunjuk. Nak masukkan email senang je, klik add people je. Dia tak ada apa pun, dia cuma add people, masukkan email tu je. Okay, tapi ini penting sebab saya sedang share ni semua account saya sendiri. So saya buatlah make changes and manage sharing. Maksudnya ni semua kan saya juga, tapi account berbeza-beza. Okay, jika semua ini adalah saya, saya bagilah permission untuk tukar ke, untuk edit ke, tak ada masalah. Tapi kalau kita share kan calendar ni dengan orang lain, kita mungkin nak tengok dulu sama ada dia boleh make changes ke, dia boleh see event ke. Lebih baik jika orang tu bukan kita, bukan account kita, dia boleh tengok je, iaitu see all event. Okay? Atau see only free je. Maksudnya bila kita set kepada private, dia dah tak boleh tengok. Okay ya? Sama juga kalau account Google Calendar yang MOEDL, pergi dekat setting, cari nama kalender yang kita nak share kat bawah-bawah ni. Nama kita sendiri ke. Lepas tu share with specific people ni. Okay. Saya sebut dan saya tunjukkan supaya nanti boleh view balik dalam video. Okay. Okay tak? Semua tengah hadam. Okay. Nah, ini pula nak tukar color-color. Color-color ni senang je. Pergi je dekat account tepi-tepi ni semua. Saya nak yang sesi yang birthday, sesi kalender apa aktiviti co-curriculum anak saya keluar warna purple. So saya pergilah dekat tiga titik, saya ambil lah color purple. Tu je. Saya nak account, saya nak aktiviti yang saya sendiri keluar warna merah. So saya pergi kat sini, saya klik lah warna merah. Tak nak warna merah, klik warna lain. Tukar, boleh tukar nak biru ke, nak hijau ke. Nak, saya suka merah. Okay,
Sebab apa? Sebab setiap satu jenis meeting, setiap satu jenis kalender ni akan bagi saya nampak, okay, biru apa, merah apa. Okay, ya? Supaya saya nampak dengan jelas mana satu aktiviti, mana satu apa, mana satu meeting, mana satu yang anak punya, boleh dibezakan mengikut warna. Okay, saya rasa tu Google Calendar saya dah habis. Ada tak saya cuba pilih beberapa soalan sebelum saya ke Google Keep? Okay, terima kasih Cikgu Aida. Okay, nampaknya ramai yang apa dapat info yang baru lah hari ni. Ada yang tu kata sebelum ni dia rasa macam nak off je Google Calendar ni. Ya, yeah, Cikgu Zawiyah. Macam tak ada guna je kan. Takat tengok tarikh, beli kalender kuda pun boleh tengok tarikh kan. Lepas tu ada Cikgu Rusli ni, okay, memang dia akan secara automatik simpan di YouTube lah. Cikgu boleh tengok berulang-ulang kali lah, tak ada masalah. Okay, terbaik Google Calendar. Tapi kebanyakannya memang apa tu, banyaklah info-info yang baru lah hari ni kita dapat daripada Teacher Aida tu. Okay. Satu-satu. Cik Fakihah. Cik Fakihah. Cikgu Aida untuk invite atas-atas sikit. Pukul 11.52. Untuk invite murid dalam Google Calendar, maksudnya murid mesti ada account personal ke? Okay, cikgu, saya cadangkan untuk murid tak perlu invite ke account kita. Buat kalender, sharekan ke dalam Google Classroom terus. Link yang tadi, kita generate link. Kena pergi tengok balik yang cara nak generate link. Masukkan ke dalam Google Classroom. Tak perlu invite dia masuk dalam kalender kita. Okay, sebab apa? Budak dia tak, dia akan banyak, dah tentu-tentu dia akan masuk kat Google Classroom. Kalau dia guna kan. So tak perlu nak suruh dia install pula Google Calendar lah apa semua. Tak perlu. Suruh dia check melalui Google Classroom. Lagi senang macam tu. Okay. Okay. Alhamdulillah ni Cikgu Zuriati dia kata PKKO dia pun sudah tutup hari ni. Okay, selamat menonton ya. PKKO. PKKO ni memang bagus untuk PKKO kan. Percuma pula tu. Ya. Okay. Kalau nak repeat boleh lagi minggu depan bersama lagi Cikgu Aida di apa? Di live juga. Mungkin ada lagi soalan-soalan ke lepas ni. Okay. Last sebelum saya nak masuk ni. Ya. Ni yang seterusnya khas untuk kaum bapa yang pergi beli barang. Okay. Yeah. Ada satu tip ya. Yeah. Okay, cikgu yang last sekali, cikgu Zuraimi. Puan Aida, dalam laptop saya bila tekan titik 9 tak ada Google Meet, cuma ada Hangout. Okay, bila macam tu, dia bukan masalah desktop, dia masalah cikgu sedang view dari account yang bukan education. Maksudnya, yang sedang sign in adalah account personal. Bila kita sign in guna account personal, memang tak ada Google Meet. Google Meet hanya available untuk account education, account MOE, account SGM, SGM macam yang moderator kita akan share nanti kan, baru ada. Insyaallah. Jika melalui account personal tak ada. Okay, soalan Google Meet ni sebenarnya kena tanya semalam. So boleh tengok semula siaran yang untuk Google Meet atau jika yang terlepas nanti pergi dekat Facebook saya ada share ulang tayang sesi ni, saya akan buat balik minggu depan, hari yang sama, waktu yang sama tapi organizer lain. Saya akan share balik semua tajuk Google Calendar, Google Meet, Google Keep, Google Classroom semua. Okay, so siapa yang nak join balik boleh je next week tapi kena cari kat Facebook saya information tu. Okay, kita nak pergi ke Google Keep. Tarikh live minggu depan, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, hari-hari pukul 10 pagi. Link dia dekat YouTube saya. Kena simpan tarikh tu. Kena subscribe saya punya YouTube. Okay.
Saya nak pergi ke seterusnya. Okay, ha, ni best tau. Saya suka. Orang ingat Google Keep ni. Ha, sama macam kalender tadi. Orang ingat kalender ni. Tengok tarikh je. Saya kan, saya duduk kat tingkap lah. Tingkap sebab saya duduk apartment kan. Bawah tu rumah jiran. Saya pasti jiran saya habis je PKP ni. Walaupun bukan cikgu, mesti terror Google dah lepas ni. Hari-hari jiran dia ni duduk cakap pasal Google, dia kata. Okay. So, kita nak pergi ke Google Keep. Okay ya. Google Keep iaitu macam biasa sign in. Saya guna akaun personal je Google Keep ni. Saya tapi nak guna akaun education pun tak ada masalah. Gunalah apa-apa akaun asalkan Google. Produk Google mesti kena guna dengan akaun Google. Tu je. Gmail, Google Keep, Google Calendar, semua kena guna dengan akaun Google. Akaun Google ni bukan yang at Gmail tu je tau. Akaun Google ni banyak. Apa ni? Macam MOEDL pun akaun Google juga. Okay. Dia cuma akaun Google yang education. Sebab tu dia ada edu.my tu. Okay. So daripada sini, sama pergi 9 titik ni akan jumpa Keep. Kalau tak jumpa, tak jadi masalah. Type je dekat sini Google Keep. Macam saya cakap pada sesi kali hari Isnin, apa-apa produk Google, kita search je, dia mesti akan keluar di atas sekali. Ha, tengok, set baik saya tak tipu. Dia terus akan keluar Google Keep. Okay, so saya pun kliklah Google Keep. Okay, sekejap saya nak guna akaun yang kosong dulu. Akaun, okay saya klik Google Keep ni. Okay. Saya punya Google Keep ni sekarang dark mode. Kejap saya tukar akaun lain yang tak, yang bukan dark mode. Saya try akaun MOEDL. Ke dah guna? Ini. Okay. By default dia akan keluar macam ni dia memang putih je. Okay, dia putih. Dia bukan berwarna pun. Tadi tu sebab setting saya punya laptop ni Word ke, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Excel, apa semua saya tukar kepada dark mode. Facebook saya pun dark mode. Okay, so kalau kata tak keluar warna hitam, bukanlah problem kepada laptop, jangan risau. Okay, so dia memang macam ni. Okay, kosong. Dia memang kosong. So simple sangat. Dia cuma ada notes kat tepi ni dengan reminders. Lepas tu edit label. Label ni macam tagging lah. Katakan nak buat label work. Jadi semua nota yang kita buat duduk di bawah work. Atau nak edit label sekolah. Atau nak edit label student. Tu label je. Okay. So kemudian dia ada trash. Trash ni dia simpan dalam 7 hari. Oh, Google Calendar tadi dia simpan 30 hari kalau tak silap. Tadi saya cakap 7 hari, so silap. Okay. Yang ni dia simpan dalam 7 hari. So dalam 7 hari kalau tak guna juga, tak buat apa-apa, dia akan hilang selama-lamanya lah. Okay. Note ni. Google Keep ni function dalam phone lebih satu daripada yang dalam desktop. Kalau desktop ni dia ada tiga je, iaitu new list, new note withdrawing dengan satu lagi dia panggil new note dengan image. Kalau yang phone punya, dia ada satu lagi microphone, dia ada logo yang microphone. So apa, function setiap satu berbeza lah. Okay, saya try ambil yang untuk buat note baru, hanya klik pada take a note ni, dia akan terus jadi macam ni. Okay, lepas tu dia kita masukkan title. Okay, contoh nota. Okay, saya klik lah satu apa, satu, dua. Dia akan nampak saya buat 1, 2, dia akan ni 3, 4. Okay ya, dan seterusnya. Okay, katakan saya nak tukar color. Saya nak tukar note ni, saya nak dia color kuning. Lepas tu saya klik lah close. So ada dah kat situ satu note berwarna kuning. Atau saya nak buat macam list. So saya buat senarai barang. Saya klik pada more ni, saya ambil show check boxes. Okay, ini pun saya tak ulang sebab 2012 kan. Tapi boleh tengok semula dekat YouTube atau join semula session next week. Okay, saya klik pada show check boxes.
Okey, dia akan mula jadi logo tambah. Okey, saya nak warna dia jadi biru senarai barang. Shampoo tu estetik pula tu BI. Okey, sabun mandi. Ubat gigi. Okey. Ayo, okey contoh. Okey. So, katakan saya dah saya buat senarai ni, saya nak share. Katakan cikgu perempuan nak share dengan ketua keluarga kan? Ha, masukkan collaborator di sini. Ha, yang ni. Klik semula pada note ni. Klik semula pada note ni kan? Lepas tu ya Allah, dia tak nak jadi kecil. Okay, klik pada note ni. Dia ada remind me, sebelah dia ada collaborator. Kita klik pada collaborator. Masukkan email tu. Email ketua keluarga. Okay, pastikan ketua keluarga tu juga ada Google Keep, kena install. Install dan sign in guna account personal pun boleh. Lepas tu kita klik save. Okay, secara automatik bila dia ada keluar logo macam ni, logo apa ni, apa? Ada, yang ni tak ada logo kan? Tak ada logo kepala orang ni. Yang ni ada, maksudnya account ni saya share dengan orang ni lah. Jadi dia pun akan dapat. So bila dia pergi beli barang, oh dia dah ambil shampoo, dia pun klik. So automatic dia pergi ke bawah. Okay. Atau uncheck, delete. Okay. Dia ada kita boleh pilih. Uncheck balik. Kita nak nak guna untuk pembelian seterusnya. Kita klik balik, uncheck all item. So dia akan pergi ke atas balik. Okay? Okay tak ni? Okay, ada lagi eh? Ni baru nak create nota lah. Okay. Juga kalau pakai new note dengan drawing, ini untuk nota yang kita nak kena scribble, yang kita nak kena tulis-tulis. Yang ni lebih sesuai kalau kita pakai drawing tab lah. Macam sesi yang saya tunjuk semalam, sesi Google apa? Malam Google Meet kan? Google Meet dengan Jamboard. Sesi Google Jamboard tu ada tunjuk yang pakai drawing tab. So yang ni lebih sesuai. So kalau kita pakai phone, guna jari je. Contoh tulis je apa-apa. Nanti dia akan ni. Okay ya? Nampak tak? Dia akan keluar macam Jamboard tu juga. So kita pilih lah nak tulis apa. So yang ni saya tak tunjuk sebab saya tak ada drawing tab hari ni. Aisyah dia duk guna, dia tengah melukis. Okay. Ni saya note ni kalau saya tak nak, saya pergi saja lalukan saya punya mouse. Saya klik pada tiga titik, saya klik pada delete note. Dah jadi, dah terdelete. Okay. Sekarang ni, tadi saya dah tunjuk macam mana nak masukkan, nak add orang lah. Okay. Katakan saya buat senarai peralatan sukan. Saya nak buat nota baru. Senarai peralatan sukan. Okay. Tu saya pun klik lah. Saya nak buat checkboxes. Peralatan apa? Rumah sukan. Ni bila ada sukan kan? Kita tak sempat sukan pun kan? Okay. Baju. Baju sukan. Kun. Kain merah. Apa lagi? Minuman. Ni contoh. Lepas tu saya add kan. Saya add dengan siapa yang saya nak share. Saya klik save. Okay. Saya tukar color pink lah pula. Okay. Saya nak masukkan gambar lah kali ni. Nota saya ni. Macam ni. Nampak tak ada gambar. Nota saya ni. Saya klik. Ini sebenarnya saya share dengan phone anak. So kalau saya tertinggal phone kat rumah bila nak pergi beli barang, ni dengan tidak mengambil kira bukan musim PKP lah. Memang benda ni saya dah sedia lama. So saya setiap kali lepas masa tengah beli, saya tick je. Saya tanda tick. Dah beli tick. Saya dah beli tick. Lepas tu bila dah habis nak guna next time, saya uncheck balik. Dia akan pergi balik dan macam tu. Dan saya tambah gambar supaya saya nampak nota saya ni, oh ini untuk barang macam apa,
barang-barang yang bukan makanan lah, barang rumah yang bukan makan, ubat gigi, bulu gigi, apa shampoo apa semua. Ini untuk barang barang basah, barang dapur. Okey. Lepas tu ada lagi, saya ada buat lagi maklumat apa? Nota-nota, file apa yang saya nak buat, idea untuk apa? Idea untuk bekal anak, saya bubuh kat sini supaya tak lupa. Macam-macam saya buat kat sini . Okey. Katakan saya nak beli barang pada 5 hari bulan. Okey, so saya setkan senarai peralatan rumah sukan ni saya nak beli pada 5 hari bulan. So saya klik pada remind ni. So, saya pergi pergilah pilih pick date. Okey, saya nak beli pada 5 hari bulan. So saya pilihlah 5 hari bulan. Lepas tu, satulah saya klik satu hari bulan lah, senang. Okey, satu hari bulan saya nak beli pada satu tengah hari. Okey, so saya klik save. Okey, ini saya buat guna akaun MOEDL tau. So barang ini saya nak beli pada satu hari bulan, pada satu hari bulan Mei pada jam 1 petang menggunakan akaun MOEDL. So saya buka balik kalender MOEDL. Okay, bila saya buka kalender MOEDL pada satu hari bulan 5. Sekejap bagi dia loading sekejap. Okay, pada satu hari bulan 5. Okay, April, Mei. Nampak tak pada 1 hari bulan 5 tu telah muncul senarai ini. Tadi saya buat dekat Keep. Okey, sekarang dia muncul dekat Google Calendar. So dapat lagi satu fungsi kalender, iaitu sebagai reminder kita. Best kan? So kalau saya dah beli barang, saya klik saja mark as done. Dihilanglah dari Google Calendar. Tapi dia ada je dekat Google Keep. Dia tak hilang. Okey tak? Untuk munculkan dia di Google Calendar di tepi ni mestilah kena aktifkan reminder. Pastikan reminder ni ada tanda tick. So Google Calendar, Google Keep kan color kuning. Saya pun buatlah dia color kuning. Nampak tak kuning? Dia dah done, dia dah bergaris. Dia tak hilang, dia bergaris je. Okey. Itu untuk Google Keep. Satu lagi, saya nak beli barang dapur. Tadi shampoo, ubat gigi, sayur, ayam. Saya tambah lagi ayam, ikan. Okey, saya nak beli barang dapur. Tapi saya keluar, asyik lupa je. Keluar-keluar lupa. So, apa yang saya buat adalah saya buka balik senarai tadi barang yang saya nak beli. Okey, function di bawah ni ada remind me. Ada collaborator nak tukar color, nak masuk gambar dengan archive dan more. Okay. Klik semula pada remind me. Saya pilih pick place. Pick place. Okay. Sekarang saya tag location. Tesco Mutiara. Sebab rumah dekat Tesco Mutiara Damansara kan. Lepas tu saya pun klik save. Okay. Apa yang akan jadi adalah. So saya klik close. So, saya klik close. Apa yang jadi adalah setiap kali saya lalu je Tesco Mutiara Damansara ni, walaupun saya tak ada reminder pukul berapa nak beli, saya lalu je Tesco Mutiara, dia akan keluar notification pop up. Okay, senarai barang. Terus dia akan keluar dekat screen phone tu. So, bila saya lalu Tesco Mutiara, dia detect location saya berada di Tesco Mutiara Damansara ni, dia pun terus keluar. Jadilah reminder dalam bentuk location. Bukan saja reminder dekat Google Keep ni dalam bentuk tarikh dengan waktu, juga dalam bentuk location base. Bila dalam bentuk location base ni, lagi senang lah sebab kadang kita dah tag nak beli buku sekian-sekian kat popular. Bila pergi popular je lupa. Pergi popular je lupa atau pergi Daiso je lupa. So kita tagkan location yang kita nak pergi beli tu. Okay. Memang menarik tu Cik Aidah. Kita lalu tu terus dia detect . Dia akan detect location. Janganlah off data pula. Okay. Yeah. Kan? Yeah.
So cikgu Aushi tanya maksudnya kit akan sync dengan kereta automatic? Ya, automatic. Account mesti sama eh. Ada okay. Dia cikgu Azmin ni dia tanya Teacher Aida, dia boleh simpan, boleh save password ke? Kata. Saya pun simpan sebenarnya. Okay. Tapi Google Keep ni sebenarnya kalau nak simpan password kurang sesuai. Okay. Saya kalau saya nak simpan password, saya guna note yang dalam iPhone. Sebab bila note dalam iPhone ni, saya simpan. Nampak tak? This note is locked. Saya boleh lock kan. Tapi ini note yang untuk Apple punya. Dia ada dalam iPhone, dia ada dalam MacBook. Untuk Google Keep dia tak ada function yang macam ni. Belum ada lagi lah. So yang ni saya hanya boleh buka atau orang boleh buka bila dia ada password je. Untuk Google Keep tak ada lagi. Jadi untuk nak simpan password tu kurang sesuai lah. Saya simpan je sebenarnya sebab Google Keep saya bukan ada orang guna pun. Okay. Ada Cikgu Au tanya. Dia kata boleh sync dengan Google Calendar ke Teacher Aida? Akan sync secara automatik. Ni cikgu satu, Ellie Chomel ni. Berapa lama kita listkan dalam Google Keep akan ada dalam share location? Cikgu, selagi tak mark sebagai done atau selagi tak delete note tu, lalu je dia keluar. Sampailah kita delete balik location tu. So kan, pesan kan. Memang dia apa? Memang dia betul-betul mengingatkan kita tu. Dia remind. Sungguh-sungguh. Jadi tak ada isu lupa-lupa dah. Tak ada lupa-lupa dah lepas ni. Okay, macam mana nak delete note? Cikgu Nora Yusof. Adakah kita perlu turn on location phone kita? Okay, kalau cikgu turn off location, boleh on kan? Khas untuk Google Keep je. Mana dia tak perlu nak kita nak tekan pada location tu, memang dia sentiasa auto lah. Dan atas tu Cikgu Hakimah tu, kalau nak share dengan orang lain mesti MOE. Tak, kan tadi saya tunjuk saya guna account MOE, saya share dengan account lain tu. Google Keep dia tak ada masalah sangat, dia share je dengan apa-apa account. Tapi Google Keep ni untuk dia syncan dengan kalender kita, tengoklah kalender mana kita guna. Kalau kalender tu kita guna account personal, Google Keep pun kita guna account personal, dia duduklah, dia sync lah. Dia sync ikut account mana kita sign in. So saya guna Google Keep ni, saya tunjuk melalui account MOEDS sebab account ni kosong. Okay. Kalau saya tunjuk dari sini dah penuh, dah nampak penuh. Okay. Jadi ini saya sebenarnya guna Google Keep dekat account personal. Supaya dia masuk dekat Google Calendar saya tadi. Google Calendar saya pun saya guna account personal, iaitu account Gmail. Okay, best tak? Memang terbaik lah Cik Aida. Satu apa? Satu benda yang sepatutnya Google ni, inilah pentingnya apa? Google Certified Trainer ni memberi pendedahan yang sebenarnya pada apa? Kita pengguna lah, macam saya sendiri pun. Kita tahu benda tu ada, tapi kita pakai setakat apa yang kita boleh je lah. Tapi sebenarnya bila kita explore lagi, seperti yang apa tu Cik Aida bagi tahu tu, rupa-rupanya banyak function dan ada function yang begitu menarik kalau bagi kita lah. Cuba view yang cikgu peragas tu kejap. Dia kata tak. Cikgu peragas ni. Cikgu Peragas anak lelaki Nadasan. Okay. Don't you feel like all these apps make us to lessen our memory view power? Okay. Cikgu Peragas, kita dalam satu age yang mana kita perlu multitasking. Banyak benda kita nak kena ingat. Contoh kalau kita buat kelas. Contohlah macam saya tunjuk, kalau kita nak beli barang dapur. Banyak benda kita nak beli. It is impossible kalau bukan sebab app Google Keep pun kita masih tulis kat kertas. Betul tak? Atau bila kita ada number phone atau birthday orang, kita masih kena tulis dekat personal diary, personal buku. Jadi benda ni pada saya it was never to lessen my memory. Tak ada pula memory saya lessen, tapi dia membantu saya. Contoh kalau meeting, saya ada 10 meeting.
can you memorize semua tarikh meeting? Atau kita tulis dekat kertas, lepas tu kita lupa. Kita tulis dekat buku, kita lupa. Bila kita pakai satu app Google Calendar, kita terus nampak. Macam saya buka saja, saya punya ni, saya terus boleh nampak. Atau orang nak invite saya jemputan ceramah, saya nampak, oh tarikh ni saya tak available. Oh tarikh ni anak saya ada camping. Jadi benda macam ni, saya dia tak ada isu dengan mengurangkan memori ke apa ke. Tapi dia membantu kita menguruskan aktiviti harian, perkara-perkara sekolah, tu yang saya nak tekankan di sini. Pengurusan masa kita, atau satu lagi sekejap lagi yang pasal Google Task. Kita ada banyak sangat tugasan. Contoh macam macam saya kata, okay, kerja rumah yang nak kena buat hari ni, nak kena sapu sampah, nak kena cuci pinggan mangkuk, nak kena cuci tingkap. Lepas tu kita main pakai ingat dalam kepala je, lepas tu dah duduk rehat-rehat, dah mandi apa semua, baru teringat, alamak kipas tak cuci. So inilah aplikasi yang berguna untuk membantu memudahkan kerja kita. Okay, especially a mom like me. Saya seorang emak yang menguruskan dua anak, saya juga bekerja hal anak punya sekolah. Saya nak kena ingat kan, kalau sekolah bagi jadual takwim, it is impossible for me to to memorize. Oh minggu ni anak saya ada unit beruniform ke tak? Minggu depan barang dapur apa saya tak beli lagi. So dia membantu kita melicinkan tugas. Ni jawab di luar skop tapi untuk bagi kita nampak view dia. Betul. Kalau kita tengok pun untuk memori ni semua dia simpan dalam cloud, kalau kira macam Google Drive, macam semua-semua sekali tu dia menggunakan hanya untuk run application tu saja. Kalau kita tengoklah. Ya, teacher. Betul tu. Okay. So bagi saya benda ni membantu saya, memudahkan saya uruskan. Saya nak beli barang dapur, saya check je Google Keep, oh barang ni tak ada. Kan? Atau saya punya style adalah ni macam saya akan make sure anak-anak saya pun mahir dengan aplikasi Google ni. So katakan kalau anak saya yang sekolah menengah ada dekat rumah, saya pula dah keluar pergi beli barang. Kan ketua keluarga je boleh pergi beli barang. Saya boleh, oh kakak tolong check kejap. Tikkan sekejap dekat Google Keep apa yang ibu dah beli, ibu lupa nak tanda tadi. So dia tik, saya dapat update. Kan senang tu. Kalau dulu nak kena call, barang apa tak ada lagi. So ni tak payah call, suruh je dia tik. Kan senang tu. Ni daripada Cikgu Chong, Cikgu Aida. Dia kata, remote tak saya dah full dah, perlukan aplikasi ni. Kan? Pertama-tama kita yang mak-mak ni lah memang full. Mana nak fikir ni bulan puasa, nak fikir nak masak apa hari ni. Lepas tu apa yang dah masak, lauk ni dah masak ke belum. So saya memang suka, saya digitalizekan everything. Pada masa yang sama, ia tidaklah menyebabkan kekurangan memori ke. Okay, lepas tu saya nak tunjuk satu lagi tadi kan, iaitu Google Task. Ni saya tak naklah guna MOE, DL dah. Okay, yang kebanyakan Google Calendar, Google Keep, ni semua saya guna akaun personal je. Okay, cuma calendar je saya akan synchronize dengan akaun-akaun yang lain. Okay, Google Task. Mari kita tutup dulu Keep ni. So harap cikgu lepas ni boleh guna. Saya memudahkan. Saya rasa benda ni sangat-sangat-sangatlah memudahkan. Dan saya memang hardcore user aplikasi Google ni. Itulah. Kalau bila bila saya sendiri pun dah tengok ni, oh memang rasa teruja. Teruja kata. Kan, baru kita senang nak check apa benda tugasan kita dah buat. Okay. Google Task ni untuk phone dia memang ada aplikasi dia lah. Okay, Google Task ni. Okay, tetapi untuk browser dia ada dua cara. Okay, satu melalui calendar, satu lagi melalui Gmail. Okay, dia senang di bahagian apa? Ni dia ada keluar task ni. Okay,
So saya hanya klik kan, klik je. Saya klikkan task. Okay, eh. Okay, saya klik task. Ah, dia akan keluar macam ni. Dia akan loading dah sekejap. Okay. Contoh, saya ada perkongsian dengan SGM, tajuk ni Jamboard, tajuk kalender, tajuk saya add task barulah ya, iaitu kerja rumah pada hari ini. Ha, saya tambah kerja rumah hari ini. Okay. So, kerja rumah hari ini tu saya klik pula pada pencil. Ha, okay. So, untuk hari ini je saya tambah add subtask. Cuci baju. Ha, ni ambil yang contoh-contoh simple lah. Tambah lagi. Cuci sinki. Ha, contoh. Ni sebenarnya lebih pada bagi kat anak ni, selalu macam ni. Saya selalu bagi benda ni kat anak. Korang hari ni buat apa? Ha, ni kerja korang hari ni. Okay. Masak berbuka. Cuci kipas. Okay. Kenapa saya buat sub macam ni? Daripada kita buat banyak note, kita buat satu je. Okay, contohnya hari ni, kerja rumah hari ni je. Detail, jangan lupa siapkan. Jangan lupa siapkan hari ni. Okay, kita boleh masukkan masa. Kita nak setkan dia siap semua kerja ni mesti disiapkan sebelum pukul 6 petang contohnya. Saya buat 6 petang ni. Okay, saya klik OK. Tarikh hari ni, ni untuk hari ni, siap hari ni. Okay, so kelebihan dekat sini adalah B-stick dengan motor. Sorry. Okay, katakan okay dah siap satu. Tanda cuci baju dah siap. Dia akan hilang. Cuci sinki dah siap. Masak untuk berbuka pun dah siap. Cuci kipas pun dah siap. Okay. So task ni sebenarnya lebih kepada kita punya macam to-do list lah, to-do list. Okay, saya buka dekat dekat saya punya Google Calendar ni, di tarikh pada hari ni, dia dah keluar kat sini. Saya klik dan akan nampak lah saya punya task untuk apa? Untuk hari ni. Sorry. Okay ya. Sekejap. Jun, Mei, April. Okay, saya klik. Nampak kerja rumah hari ni. Jangan lupa siapkan hari ni. Kalau dah siap, saya klik je lah mark complete. Okay. Task hanya untuk kita je. Okay. Untuk kita sendiri sahaja. Just as a reminder. Dia hanya ada tarikh je lah. Okay. Atau kita buka email. Lepas tu dalam email ni ada maklumat. Ada apa? Mana dia nak cari ya? Contoh satu. Ada orang email kat kita. Jangan lupa bawa buku. So boleh buka satu email tu. Kan dah buka email. Dia ada satu titik dekat sini. Dia akan keluar add to task. Kalau email tu berbentuk macam contohnya peringatan. Macam email apa ni. Booking flight ke tadi macam saya cakap. So boleh klik dan add to task. Dia akan bacakan. Saya punya email Google ni saya tak guna untuk booking-booking sebenarnya. So tak ada kecuali receipt apa? Grab food. Okay, saya try yang ni. Pun dia tak ada keluar. Okay. Jadi task ni lebih kepada kita punya to-do list lah. Dan dia masih berbanding kita buat kalau kata nak kalau kita pakai reminder yang biasa, kita buat satu cuci baju, satu dua cuci sinki, tiga cuci dapur. Ni kita boleh groupkan dia. Okay, yang kerja rumah je, ni sekian. Ni kerja ni dah siap, kerja ni belum. Macam tu. Okay, dan saya boleh buat mark incomplete balik. Bila saya klik mark incomplete, dia akan keluar balik. Saya add task lagi. Buat latihan. Katakan saya atau kerja rumah dengan anak-anak kan. Saya set kan. Saya nak buat kerja rumah apa? Matematik. BI. BM. Geografi.
dan lain-lain. So katakan hari ni dah siap matematik, saya tandalah dah siap matematik, BI dah siap, BM pun dah siap, geografi pun dah siap. So boleh tukar task tu kepada tarikh lain pula. Okay, dan kelebihan task ni adalah dia akan follow kita, dia bukan ikut tarikh tau. Kalau kat sini yang saya letakkan tarikh ni adalah kita punya set nak siapkan dia bila. Kalau kita tak set kan, kalau kita tak ada setting apa tarikh ke apa pun tak ada masalah sebenarnya. Hari apa yang kita aktif, contohnya saya buat hari ni, dia akan duduk dekat hari ni. Lepas tu bila tarikh esoknya, task ni akan bergerak pergi dekat tarikh esok. Dia akan follow setiap hari dalam kita punya Google Calendar sampailah kita mark dia sebagai complete. Kalau lupa jugalah, tak tahulah nak cakap. Si simple je task. Okay. Alhamdulillah. Semuanya ada satu soalan ni, Teacher Aida. Daripada Cikgu Fauzi Ibrahim. Dia kata, tidakkah kita mendedahkan maklumat ini kepada pihak ketiga seperti scammer jika ada penting kepada mereka, dia kata. Okay. Saya tak berapa faham isu Cikgu Fauzi berkaitan tiga-tiga app ni mendedahkan maklumat apa contohnya. Apa maklumat yang scammer perlukan. Adakah saya simpan nota beli barang je kalau dekat Keep? Kalau dalam Google Calendar, saya simpan maklumat tarikh-tarikh saya apa semua. So apa yang maklumat seperti apa yang dimaksudkan? Tadi kalau kata pasal password ke apa, saya dah cakap kalau pasal password tadi, jangan simpan dekat Keep. Saya simpan dekat note tadi, yang note tadi lock. Boleh dikuncikan. Jadi orang tak boleh buka. Kan sekiranya kalau phone tu hilang sekalipun, okay, sebenarnya ada cara untuk kita eraskan semua dalam phone kita walaupun kita setkan dari laptop untuk eraskan phone kita kalau hilang. Atau kita setkan dalam laptop kita untuk search balik phone kita ni duduk ada dekat mana. So, benda yang berkaitan dengan mendedahkan maklumat adalah bila kita tak tahu apa yang kita buat dengan kita punya device, dengan kita punya peralatan. Kalau kita tak tahu apa yang kita buat, ya memang mendedahkan dan bergantung dengan siapa yang kita kongsi. Kalau kita tahu dengan siapa kita kongsi atau tahap bagaimana kita kongsi, tak jadi masalah. So saya rasa tidak ada isu di situ. Ya, maksudnya walaupun telefon kita hilang tu, kita boleh padam semua sekali nota-nota kita semua sekali dengan device kita yang baru. Dia hilang dalam device tapi sebenarnya dia masih ada dalam akaun kita. So kita beli phone baru, kita install balik, dia akan bawa masuk balik ke semua yang kita dah simpan tadi. Okay, so jangan takut nak guna. Saya guna dah dekat 10 tahun. Kita takut, kita hanya takut benda yang kita tak tahu. Kalau kita tahu cara nak guna, okay, phone kita, kita tahu cara bagaimana kita nak setkan phone kita, bila hilang kita tahu macam mana nak erase, nak delete, dia tak jadi masalah. Lepas tu kalau sekarang ni pun setiap phone kalau nak masuk pun mesti ada security dia, pattern dia sekali. Maksudnya bukan senang-senang jugalah orang nak masuk tu, ya, Cikgu Fauzi. Jangan risau sangat benda-benda macam tu. So Google Keep ni lebih kepada note sharing. Tadi lupa nak cakap, dalam Google Keep, dalam phone dia ada satu yang yang logo microphone tu kan. Logo microphone tu kalau kita tengah berjalan kat shopping complex, susah nak menaik kan. So kita buka, kita tekan logo microphone tu dekat Google Keep, kat Google Keep kita. Dalam ni saya tak, dalam phone adalah laptop tak ada. Dia dalam phone ada. Okay, lepas tu kita sebutkan buku, contohnya book, cucumber. Dia akan baca, dia akan tukarkan teks kita, speech kita, apa yang kita cakap kepada teks. Ada satu lagi saya nak tunjuk Google Keep, lupa nak tunjuk tadi. Saya rasa tak ada apa yang nak ditakutkan. Tapi saya bagi tahu terus terang, saya mungkin saya tak takut sebab
saya aware, saya sedar tahap keselamatan phone saya macam mana, laptop saya macam mana, pengurusan semua saya ambil tahu dan saya aware bagaimana cara nak menghindarkan orang daripada guna. Kita maksudnya hanya kita main guna aje, kita guna tanpa ilmu memanglah kita guna tanpa ilmu, memanglah dia kita akan jadi takut. Kita akan takut benda kita tak tahu. Okey, tadi saya tertinggal satu. Okey, katakan cikgu jumpa satu gambar, gambar nota lah kan, jumpa nota gambar tapi malas nak salin balik. Tadi saya cakap nota dalam bentuk kita percakapan kita boleh ditukarkan kepada teks. Okey, kita hanya cakap, nanti bila kita cakap tekan lama sikit, kita cakap macam kita send voice dekat WhatsApp tu, nanti Google Keep dia akan save kan, Google Keep dia akan save kan dalam bentuk teks. Dia akan tukarkan percakapan kita kepada teks. Okey, satu lagi, kalau saya ada gambar, saya masukkan dulu dalam note. Saya masukkan gambar Google Keep. Okey, saya masukkan gambar. Saya pilih satu gambar. Katalah saya pilih, okey saya pilih gambar ni. Kita tengok dulu dia berkesan, dia boleh guna ke tak. Okey, saya pilih gambar yang ada teks. Okey, saya pilih gambar yang ada teks macam ni. Okay, saya bagi dia loading sekejap. So the good thing about Google Calendar, Google Keep, Google Task ni semua, dia adalah cloud based. Dia tak pakai banyak data pun. Okay, dia apa-apa yang kita simpan, dia punya penggunaan data minimal je. Masa kita nak download tu mungkin besar sikit, tapi lepas tu dia akan jadi, lepas tu dia akan jadi, dia cloud kan, dia simpan ke awan, simpan awan. Bila kita, tapi kita boleh tetap buka walaupun kita tak ada line. Okay, so gambar ni saya nak ayat dia ni, strength isn't apa bla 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 ni, tapi saya malas nak type satu-satu. So saya upload dulu gambar ke dalam note yang kosong. Kemudian saya ambil tiga titik ni, saya klik pada more. Dia ada satu function nama dia grab image text. Saya klik pada grab image text. Okey, nampak tak? Secara automatik dia akan copy semua image tadi, semua image pula. Dia copy kat ayat ni, dia tukarkan kepada bentuk teks supaya kita boleh edit ke, kita boleh copy ke. Ni pun membantu, terutamanya kadang kita jumpa orang bagi link kat kita tapi bagi link dalam gambar. So nak taip balik satu-satu link tu pula huruf besar, huruf kecil, Y, Z, P, Q, W, susah nak baca. So kita masukkan ke dalam Google Keep, kita transfer dia, tukarkan kepada bentuk teks. Lepas tu kita boleh copy, paste kat mana-mana. Okay. Memang menarik lah. Apa tu aplikasi-aplikasi dia pada Google ni. Banyak membantu kita lah. Okay, tu Cikgu Kasma tanya, guna Apple iPhone je. Saya sebenarnya dua-dua saya guna. Saya guna Google Calendar, iCalendar pun saya guna, dan saya linkkan Google saya, Google Calendar dengan iCalendar saya. Hampir semua saya guna. Okay, lepas ni dah tak ada isu nak pergi beli barang dapur, benda apa, dah boleh ingat apa, dah boleh tak ada masalah ketuk keluarga lupa ataupun pesan dekat dekat ketuk keluarga suruh beli hadiah birthday, setkan tarikh, setkan location. Dalam Google Keep. Bagus tu. Idea tu bagus. Okay, so Bro Sam boleh bagi link kepada website ni, okay. Dan juga cikgu boleh tak isikan link ni untuk feedback. Okay, tolong bagi feedback supaya bagi feedback ni supaya saya dapat buat penambahbaikan. Okay, ada apa kurang, so juga saya akan bagi, saya dah bagi link untuk saya punya Google site ni. Macam ni feedback. Feedback ni kalau nak apa? Screen.
Kalau nak scan sekarang pun boleh. Okay, sekejap saya juga bagi link untuk Google site ni. Okay. Tu link untuk Google site. Okay. Dalam Google site tu ada nota tambahan jika nak tahu lebih lanjut. Juga ada YouTube saya, jangan lupa subscribe. Feedback ni tolonglah isi. Mungkin tak ada apa bagi cikgu tapi sangat penting kepada saya. Nak puji, nak keji semua boleh. Saya baca je, saya terima segala komen. Okay. Tengok. Birthday apa Cikgu Azman tu? Birthday wife set location kedai mas. Kan? Orang perempuan suka lah lepas ni dapat guna Google Keep ni. Cik apa? Cik Abel tak lupa dah kalau Abel lupa juga lepas ni. Nanya ni. Ni apa kaum-kaum apa suami yang isteri dia lepas ni guna Google Keep jangan marah kat saya tau. Yang set location. Okay. QR code ni ha. Okay, ada cikgu nak. Tak nampak lah. Okay, so dalam Google site tu yang Bro Sam share kan tu, kalau buka dekat speaker juga ada link, ada pautan ke Facebook dan YouTube saya. Atau email pun ada kat situ, kot-kot nak jemput pergi sekolah ke lepas ni. Selain bagi talk tentang aplikasi-aplikasi Google, saya juga buat training untuk persijilan GCE level 1, level 2 dengan certified trainer. Okay, maksudnya apa yang CJ tu pun penting lah. Okay, maksudnya kita boleh mendalami lagi ilmu-ilmu Google eh. Tisya Aida. Betul tu. Okay, mungkin saya boleh masuk sikit berkaitan dengan pendaftaran kita Tisya. Okay. Okay, Alhamdulillah. Okay, kita telah mendengarlah apa tu satu seminar online yang cukup lengkap, cukup padat kata berkaitan dengan Google Calendar, Google Keep dan juga Google Task. Okay, sebelum ni kita memang ada dalam telefon kita tapi kita sekadar tu ingatkan fungsi dia untuk buat biasa-biasa lah. Tapi rupa-rupanya bila jurulatih bertauliah Google Certified sendiri iaitu Teacher Aida tu bagi penjelasan memang banyak lagi benda yang kita boleh buat okay, dengan produk-produk Google ni lah okay. Dan di screen juga ni saya nak berkongsi sikit lah sebelum kita pergi untuk pendaftaran okay, cikgu-cikgu boleh cikgu-cikgu dan juga pendidik sama ada swasta ataupun sebagainya boleh mendaftar di untuk email eksklusif lah, SGM dan istimewanya dia ada unlimited Google Drive lah okay. Dan boleh daftar di google.malaysia.edu.my okay. Okay, untuk segi penyertaan kita pada hari ni okay, okay, kita akan ada lebih kurang macam ni lah. Dia CJ ni adalah berbentuk digital. CJ ni kira macam apa, berbentuk digital. Maksudnya dia ada secara apa, dalam bentuk PDF lah okay. Dia bukan apa panggil, bukan secara hard copy lah okay. Okay, dan apa istimewanya CJ kita ni dia ada barcode untuk semak ketulisan CJ lah okay. Maksudnya maksudnya walaupun secara digital, orang lain tu tak boleh nak tiru lah okay. Walaupun dia boleh ubah benda tu. Okay,
Okey, masih slow eh. Suara tu slow sikit eh. Okay, saya ni yeah. Slow eh. Yang ni okey dah? Okey tak? Okey, tak apa. Kita okey. Lagi tengok tu setting tu dah okey dah. Okey, tak apa. Maksudnya sekarang ni yang sebelah ni sijil lah, bentuk sijil, dan sebelah lagi ni maksudnya bila kita buat semakan bakut dia akan paparkan apa sijil itulah. Okey, berkaitan dengan ni, ni cikgu nak semak lah. Cikgu nak semak nak semak sijil. Cik suara low eh. Suara slow je. Slow. Ingatkan CJ jangan cari saya. Ya. CJ jangan cari Tish Aida. Okey. Memanglah suara slow Sam. Kalau orang Kelantan cakap lemah lembut, cuba macam saya orang Kedah. Ya, dia saya rasa perlahan. Tengok orang Kedah cakap suara. Saya rasa saya dah cakap kuat dah tu kalau gitu. Masalah dengan okey tak apa. Terus kita pergi kepada ni. Okey, untuk kehadiran hari ni cikgu-cikgu boleh scan kat sini lah. Okey, cikgu scan kat sini. Okey, cikgu scan apa tu gg.gg/topic6. Okey, markah dia mesti kena 50% ke atas lah. Okey, markah untuk cikgu layak dapat sijil. Okey, dan pastikan cikgu dapat hanya ni saja pendaftarannya. Okey, kalau cikgu dapat selain daripada link ni, maksudnya itu bukan daripada kami lah. Kami tak bertanggungjawab lah di atas apa cikgu bagi data ke macam mana ke, key in ke. Dan itu di luar bidang kami lah. Okey, sepatutnya yang mana yang menonton hari ni dan yang menonton YouTube, sepatutnya dia tahulah mana satu link yang betul, mana satu link yang mungkin tak tahu daripada mana sumber tu. Okey, hanya gg.gg/topic6 ataupun cikgu boleh scan bakod tu. Okey, cikgu boleh scan bakod dan boleh jawab apa tu lebih kurang berapa soalan hari ni. Tapi soalan hari ni tu ada istimewa sikit lah. Dia berbeza dengan soalan-soalan sebelum ni. Dia dalam bahasa Inggeris sikit. Dia ada sikit lah. Tapi insyaAllah dia mudah je cikgu. Okey, yang ni yang berkaitan dengan tadi lah. Okey, dengan bakod tadi. Okey, bakod untuk feedback Teacher Aida. Dan satu lagi tu adalah untuk Persatuan Sahabat Guru Malaysia. Maksudnya cikgu-cikgu boleh join lah. Okay, join apa tu grup tersebut dan boleh lah kita tanya ke macam mana ke dalam tu. Okay, ni lagi sekali saya share kan berkaitan dengan Teacher Aida. Mungkin untuk cikgu-cikgu dan semua penonton hari ni boleh dapat info lah. Okay, di mana Cikgu Aida ni ataupun Teacher Aida ni dia merupakan Certified Trainer, okay, Google for Education. Boleh hubungi beliau di email dan boleh juga follow di Facebook, okay. Dan juga boleh subscribe di YouTube, okay. Masuk je YouTube tu, jangan lupa tekan butang subscribe tu, okay. Dia sebenarnya butang subscribe ni dia penting juga sebenarnya, okay. Butang subscribe ni, okay, bila cikgu subscribe, contohnya macam Teacher Aida ke ataupun macam saya sendiri ke kita buat live, dia akan bagi notification kepada cikgu. Maksudnya cikgu ni tak perlu orang bagi tahu, tak perlu tengok banner, tak perlu apa. Dia secara automatik cikgu akan dapat info tu. Dan tekan subscribe dan ada sebelah dia tu butang loceng. Okey, tekan butang loceng tu dan pastikan klik all lah. Jadi dia sebenarnya memudahkan, dia macam notification jugalah. Jadi bila ada live, bila ada sesi, dia akan terus paparkan pada telefon cikgu. Okay. Dan juga boleh follow di Twitter. Okay. Dan kita boleh tengoklah Teacher Aida ni dia mempunyai CJ level 1, level 2 dan juga Certified Trainer. Okay.
Okey, yang ni berkongsi sikit lah. Okey, mungkin ni cadangan, cadangan daripada pihak kami. Cikgu boleh isi sendiri dalam SPIKPM selepas dapat CJ tu. Okey, boleh masuk dalam SPIKPM. Okey, langkah satu masuk spikpm.moe.gov.my pada browser tu. Dan langkah dua boleh masuk masukkanlah IC dengan password. Okey, kemudian klik pada e-pembelajaran ataupun pembelajaran kendiri situ. Kemudian langkah keempat, pangkahlah sebabnya dia menu tepi tu dia tak auto tutup. Jadi cikgu kena tutup sendiri dengan pangkah tu. Okay, kemudian step yang kelima, klik e-pembelajaran. Dan step yang keenam, klik tambah aktiviti. Okey, dan step yang ketujuh, lain-lain. Dan step yang kelapan tu, sekiranya lain-lain tu, letakkan link lah. Link tu ada dalam sijil. Ada kami sertakan dalam sijil. Ataupun cikgu boleh tengok, boleh copy direct daripada YouTube ni. Okay, dan tajuk-tajuk, perkara, jumlah masa aktiviti dan tarikh dilaksanakan ni, semua ada dalam sijil. Okay, cikgu dapat sijil tu secara automatik, cikgu mudah lah nak isi. Okay, dan sebelum cikgu log out dalam SPIKPM tu, cikgu buat semakkan sikit. Okay, jika dia masih bertanda kuning tu adalah status sokongan masih pending lah. Okay, dan cikgu boleh hantar CJ tersebut kepada SUIDP dan bergantung pada SUIDP cikgu lah untuk menerima ataupun menolak itu terpulang pada dia lah. Sepatutnya cikgu dah hadir khusus lah. Cikgu dah ada bukti tersebut. Okay. Okay. Saya harap suara tu okay lah. Saya pun tak pasti tu suara kenapa boleh jadi slow tu. Sebabnya sebelum ni saya dah test dengan Cik Aida tu okey rasanya. Itulah. Saya dah okey. Itulah. Mungkin itulah. Tak tahu sebab apa tu. Okey, jadi okey, ni sekali lagi paparan untuk yang untuk key in kehadiran. Dia sebenarnya dia bukan automatik lah. Okey, selepas cikgu key in kehadiran ni perlukan bagi masa kepada kami mungkin dalam 7 hari ke ataupun sebabnya dia kena key in secara manual. Okey, dia secara manual. Jadi yang mana layak saja, yang mana layak saja secara automatik sistem akan tapis dan kami akan ambil senarai nama yang layak tu dan minta tolong cikgu isikan nama, nama penuh. Dan kalau ada BIN, tulislah BIN. Kalau cikgu tulis B, dia akan menjadi B lah dalam CG cikgu. Kalau cikgu salah satu perkataan pun, salahlah dalam CG cikgu. Dan IC pun minta tolong cikgu kena betul-betul lah, hati-hatilah. Dia macam isi borang lah, macam isi borang. Maksudnya cikgu kena kena hati-hati pada maklumat tu. Sebabnya maklumat tersebut, dia akan bagi kesan pada CG cikgu. Kalau cikgu tersilap je, maknanya dia jadi masalah lah. Dan bila cikgu isi lagi sekali, contohnya cikgu dah berjaya, dah dapat markah 50, kemudian cikgu isi lagi sekali, cikgu secara automatik sistem akan buang yang kedua tu. Dia sistem dia hanya dia akan ambil yang pertama saja. Maksudnya yang bila dah lepas dah 50%, yang cikgu cikgu kata maknanya nak betulkan nama, cikgu isi lagi sekali. Maksudnya yang lagi sekali tu, dia sistem akan automatik buang. Okay, jadi itu saya harap cikgu buat yang apa tu masih isi tu kena bagi yang betul-betul lah. Okay, saya share sekali lagi lah. Okay, untuk apa? Ya, untuk info ni. Okay. Dan kita dapat hari ni sebenarnya bagi saya lah, bagi pendapat peribadi saya pun banyak info-info yang baru saya dapat hari ni dan memang satu benda yang seronok. Okay, kalau kita dapat tahu, sebelum ni kita hanya tahu nama je, Google Keep, Google Task, Google Calendar, dan kita buat ikut cara kita. Tapi sebenarnya bila yang jurulatih yang bertauliah sendiri menyampaikan apa sebenarnya isi dia tu, memang kita nampak banyak benda yang menarik. Okay? Banyak benda yang menarik dan memang dia memudahkan kita. Okay? Dan di musim PKP ke, di musim yang biasa ke. Okay? Jadinya kita mengharapkan supaya dapat sesuatu ilmu lah pada hari ni untuk cikgu-cikgu. Okay, sambil-sambil tu mungkin kita boleh tengok sikit soalan.
Boleh. Mungkin ada. Saya tunjuk apa, share lagi sekali link yang Google site tu, ada cikgu yang Okey, terlepas. Google site eh. Google site. Letak okay, link tu post dekat, post dekat ni je kot, post dekat okay. Chat. Aha, okey, post ni. Okay, ni eh. Okay, Google Site. Okay, ada tersilap sikit tu. Dia ada. Terus ada tu. Ada. Okay. Okay, ni Google Site ni maksudnya apa tu. Kita punya program hari ni lah. Kita kursus hari ni. Teacher Aida telah kumpulkan. Dan cikgu-cikgu boleh masuk dalam tu. Dan memang banyaklah bila kita tengok tu. Alhamdulillah kita apa, satu benda yang baru lah sebenarnya untuk Google ni. Walaupun kita rasa alah Google je, alah Google Keep je. Tapi sebenarnya bila kita explore, bila kita tengok, memang satu benda yang baru. Okay, okay, mungkin ada Teacher Aida nak bagi sepatah dua kata sebelum kita tutup sesi kita pada hari ni. Dah berpatah-patah kata lah. Ya, dah berpatah-patah kata. Okay, tak apa cikgu. Saya harapkan saya tujuan share ni sebenarnya, memang saya akui saya buat je kelas yang berbayar. Tapi untuk PKP ni sebab saya ikhlas cakap tak apa ni, tujuan saya buat dengan tak kira lah dengan siapa-siapa. Bukan SGM yang pertama, saya dah ulang banyak kali sebab saya tahu audiennya berbeza-beza. Kita nak, saya nak cikgu tu mudah. Yang penting kita nak mudah sebenarnya. Bila kita tahu function, kita nak dia ada kaitan dengan kita punya tugasan seharian. Apa yang berkaitan dengan kerja kita, apa yang berkaitan dengan kita punya harian. Kerja dengan peribadi mesti kena ada kaitan dan mesti ada cara untuk dimudahkan. Yang paling mudah adalah dengan kita kongsikan aplikasi yang boleh guna kat phone lah, sebab phone sentiasa dengan kita. Kita memang bangun pagi tak ada tipu, mesti check phone dulu ada mesej ke tak ke apa ke. So harapnya dengan saya share aplikasi ni semua dan share pasal yang Google Classroom ke apa semua tu, tujuan dia hanya untuk memudahkan, nak bagi satu pemahaman. Kita nak kita nak biasakan yang betul dan kita nak betulkan yang biasa. Tu je saya punya hasrat saya lah. Okay, terima kasih Bro Sam sebab jemput saya untuk kali yang ke berapa dah lost count. Yeah. Yang kelima dah. Alhamdulillah. Okay, dan jangan lupa ya cikgu eh. Esok ada lagi satu sesi dengan Teacher Aida. Okay. Okay, terima kasih Teacher Aida. Dan okay, berkaitan dengan soalan tu insyaAllah lah dia tak apa susah sangat. Dia cumanya apa tu, cikgu boleh apa orang panggil, buat sah sehingga melepasi 50% lah insyaAllah. Okay. Okay, jadi sebelum kita akhiri betul majlis kita pada hari ini, berbesar hatilah saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang sudi berada di apa, di depan komputer, di depan laptop hampir 3 jam. Dan kita pun terima kasih banyak-banyak kepada Teacher Aida walaupun di bulan puasa ni. Okay, dengan nak minum airnya tak boleh, dengan nak apa, nak makannya tak boleh. Tapi alhamdulillah. Okey, betul Teacher Aida sudi untuk meluangkan masa. Okey, nak meluangkan masa dengan apa, dengan kita pada kali inilah. Okey. Dan saya harap esok kita akan bersiaran lagi pukul 10 pagi dan kita ada sehingga 10 topik. Okey, 10 topik ada dengan Teacher Aida esok dan ada empat lagi semua sekali. Dan kita ambil masa PKP ni, kita cubalah tambahkan ilmu kita, tambahkan apa tu, pengetahuan kita untuk persediaan kita lepas untuk new normal lepas ni. Okay, jadi dengan tu saya sekali lagi lah ucapan terima kasih kepada Teacher Aida dan juga kepada semua yang sudi untuk menonton pada kali ini. Dan boleh masuk ke
untuk jawab kuis tersebut. Dan jika ada sebarang persoalan ataupun pertanyaan, boleh ke apa nama apa SGM lah, okey. Boleh ke apa Telegram SGM, okey. Jadi dengan itu saya sudahi majlis kita pada kali ini dengan surah Al-As dan tasbih kifar. Okey. Okey. Dan sebelum tu okey, kepada siapa-siapa yang nak apa tu nak menghubungi Teacher Aida ke nak minta dia buat kursus ke apa ke, boleh ke apa media sosial Teacher Aida lah. InsyaAllah apa tu banyak benda yang Teacher Aida nak kongsikan, tapi masa kita agak terhad lah 3 jam pada kali ini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, jumpa lagi esok eh. Okey, terima kasih Teacher Aida. Okay, thank you, Bro Sam. Terima kasih semua cikgu. Bye. Yeah, terima kasih semua.